Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat malam. Okey, pada hari Sabtu malam dan juga Ahad malam kita akan bersama-sama dalam kursus secara online dalam menulis dan juga menerbitkan artikel dengan data dan juga tanpa data. Okey. Jadi hari ini dah masuk siri yang ketiga dan besok masuk siri keempat. Okey, hari ini kita aim untuk aspek penulisan di bahagian kajian literatur dan besok untuk bahagian metodologi. Okey, dekat grup WhatsApp saya dah kongsikan ada satu slide penuh hari ini dan juga berserta dengan sedikit template. Ada 4 template untuk membantu bagaimana kita dapat menulis artikel jurnal di bahagian literature review. Nanti kita akan bincang sepenuhnya apa yang kita nak buat dan bagaimana kita nak terbitkan, lagi-lagi bagi tanpa data. Okey, jadi tanpa data, okey, akan melibatkan sepenuhnya di bahagian literature review khususnya. Jadi artikel berbentuk literatur ataupun literature review, artikel berbentuk general review, artikel berbentuk konseptual memang datang daripada bahan-bahan penulisan kita di bahagian kajian literatur. Jadi bagi mereka yang aim untuk submit artikel tanpa data, so sesi malam ni sangat penting lah. Okey, literature review sedikit sebelum kita mulakan semua topik-topik penting untuk malam ni. Jadi bila kita buat versi online ni, inilah kaedah yang kita boleh buat lah sambil-sambil untuk menyiapkan artikel jurnal. Jadi kita terapkan perkara-perkara penting yang perlu ada dalam artikel jurnal lah. Okey, dalam penulisan literature review ada 5 perkara penting. Saya letak kat sini. Teori dan konsep. Tema yang kedua. Yang ketiga adalah perbincangan, penulisan perbincangan dengan merujuk research objektif, research question dan research hypothesis. Kemudian kita punya literature review gap atau potensi and gap. Dan seterusnya yang terakhir adalah kita punya roadmap ataupun cadangan kerangka. Okay, ini basically lah tapi plus minus lah ada yang mungkin dalam bidang dia kurang sesuai, ada bidang yang kena rearrange sedikit untuk merujuk kepada kesesuaian. Okay. Jadi di sini kalau dalam menulis dan juga menerbitkan artikel jurnal melalui bahagian pertama saja, teori dan konsep pun boleh terbit artikel jurnal. Jadi maksudnya di sini ada orang yang menulis artikel jurnal berdasarkan nak membangunkan kerangka. Contoh paper konseptual. Ada yang untuk menceritakan tentang potensi and gap. Sama ada nak gunakan literature smart, systematic literature review dekat potensi and gap. Nak buat perbincangan kajian literatur, sama ada nak buat general review, boleh dekat bahagian perbincangan literature. Begitu juga dengan tema. Jadi dekat sini paper bentuk literature review, conceptual dan general review boleh terhasil daripada salah satu saja. Maksudnya ketiga-tiga jenis tadi boleh buat paper daripada teori dan konsep. Boleh buat satu paper dekat tema. Boleh buat satu paper untuk perbincangan literature review ke arah research objektif, research question dan research hypothesis. Boleh buat satu artikel berdasarkan potensi and gap. Boleh juga kita buat satu artikel berdasarkan kita nak propose framework, propose model dan sebagainya. Okey, begitu juga kalau artikel ada data. Kalau artikel tanpa data, dia melibatkan kelima-lima ni lah. So bila sebut je section untuk literature review, akan ada perenggan awal untuk cerita teori dan konsep, seterusnya akan membincangkan berkaitan variable ataupun theme. Literature review merujuk pada kajian-kajian lepas yang menepati research objektif atau research question dan hipotesis. Kemudian kita akan keluarkan literature review gap dan jika perlu kita akan letak kita punya kerangka kajian. Jadi ini adalah basic lah. Kalau katakan kita sekarang ni sedang buat PhD dan master pun, ini merupakan proses-proses utama atau outline utama dalam penulisan literature review. Okay. So kalau kita tengok pada anak panah tu, saya tulis kat sini perbincangan. Perbincangan yang relevan, jelas dalam memacu proses penyelidikan. Jadi itulah literature review. Kalau literature review tak boleh
kita tak bincangkan perkara ni. So dia bukan melaporkan, dia keyword kat sini perbincangan. Okey, kemudian kalau kita lihat di bawah teori dan konsep serta teori utama dan konsep sokongan. Okey, basically dalam sebuah penyelidikan kita memang ada teori yang memandu atau teori utama. Kemudian kita ada juga dokumen-dokumen support untuk teori tadi. Merujuk pada dokumen-dokumen daripada kerajaan, dokumen-dokumen daripada industri, daripada komuniti maupun daripada artikel jurnal dan juga tesis-tesis dan juga dokumen akademia yang lain. Okey, begitu juga dengan tema. Tema sini boleh jadi juga sebagai pemboleh ubah, factor, theme, apa lagi? Pillar, dimension. Okey. Jadi penulisan literature review juga akan melibatkan komponen-komponen dalam literature. Bila kita buat perbincangan empirical, menulis atau membincangkan literature review secara empirical akan melibatkan perbincangan dari sudut literature review. Kita akan beritahu kajian ni dia guna teori apa, dia guna method apa, dia guna analisis apa dia punya keputusan, apa dia punya dapatan dan apa yang boleh dirumuskan. So perbincangan itu perlulah perbincangan kajian, bukan perbincangan dapatan. Okey, bila kita selesai buat literature review, kita akan menemukan potensi and gap. So kalau kata gap ni kita ada literature review gap, methodology gap, analysis gap, and empirical gap, and contribution gap. Jadi kita akan dapat hasil daripada N. Bila dah habis semua buat perbincangan kajian lepas, perbincangan lepas-lepas, kajian lepas-lepas yang berkaitan dengan objektif, kuesti dan hipotesis, kita mampu untuk kita rumuskan, kita buat konklusi yang dipanggil potensi and gap. Last sekali, jika bersesuaian, kita boleh juga merangka untuk kita propose cadangan untuk pembangunan model, pembangunan kerangka konseptual. Okey, begitulah flow-nya. Okey, kalau kita tengok dekat sini, ada juga saya bulat. Kalau kita nak menceritakan secara keseluruhan dalam literature review, untuk bahagian teori dan konsep, contohlah paper ada data. Bila ada paper dan ada data, kita boleh cerita 1 atau 4 hingga ke 4 perenggan untuk bahagian teori. Okey. 2 hingga 5 perenggan untuk cerita tentang tema. 4 hingga 12 perenggan untuk cerita perbincangan literature review berdasarkan empirical study, previous empirical study. Kemudian kita boleh cerita 2 hingga 6 perenggan berkaitan dengan literature gap dan kita boleh propose dan menjelaskan hingga 1 hingga 3 perenggan untuk bahagian kerangka ataupun propose model. Okey, dekat bawah tu saya ada tulis juga, okey, penting bahagian ni kalau dalam penulisan artikel jurnal di bahagian literature review outline. Bahagian ni lah menunjukkan kita punya kreativiti. Kita dah bincang sebelum ni dan kita akan tunjukkan lagi dalam penulisan kajian literatur ni dari segi visual, infografik dan presentation sangat-sangat penting. Di samping itu adalah outline. So apa konten yang kita nak bincangkan dalam literature review. So outline itu sendiri menunjukkan betapa menarik atau tidak tentang artikel ni. Lagi-lagi artikel tanpa data. Okey, perbincangan secara meluas, jangan melihat satu perspektif. Bila kata perbincangan meluas ni masukkan dengan sumber citation saja, bukanlah artikel jurnal dan tesis saja, tapi dokumen-dokumen lain yang membolehkan kita membincangkan kepada aspek kerajaan dan aspek industri, annual report, komuniti dan juga persekitaran. Okey, menemukan panduan tindakan proses penyelidikan. Bila kita buat review tentang literature review ni, kita bukan review tentang objektif dan dapatan saja. Kita akan membincangkan semua komponen dalam literature review dari sudut teori apa dia guna, pemboleh ubah apa yang diguna, kan? So kita akan jumpakan gap dalam literature. So dalam metodologi juga. So kita akan beritahu dia pakai research design apa, kan? Dia pakai pilihan metodologi apa research strategi dia, apa dia punya populasi and sampling, apa yang digunakan dalam proses validity and reliability. Jadi apa instrumen yang diguna, lokasi di mana. So dari segi aspek metodologi, analisis dan perbincangan juga. Dan yang terakhir adalah aspek visual yang macam saya sebutkan tadi betapa pentingnya penulisan dalam literature review ni perlu ada darjah aplikasi. Bila ada kemampuan untuk mengeluarkan visual, itu dah sampai level applied lah. Jadi level applied, level yang baik lah dalam penulisan artikel supaya menjadi penjelasan itu semakin jelas dan menarik. So kita adalah jadual rajah maupun dipanggil sebagai infografik. So dekat bahagian kiri tu saya ada buat penjelasan maksud secara ringkas apa itu literature. So literature adalah perbincangan. Keyword dia perbincangan kajian lepas dan juga literature review ni menjadi juru pandu kepada proses dan tindakan penyelidikan seterusnya khususnya kepada metodologi dan analisis. Okey, ini secara ringkas lah. So seronok juga kalau kita
dapat mulakan kita punya sesi malam ni, at least kita refresh apa yang dikatakan ataupun apa yang dimaksudkan dan apa yang patut kita tulis di bahagian literature review. Okey, kemudian kita akan masuk sedikit tips. Tips ni ulangan tapi saya akan baca secara pantas supaya kita refresh, supaya kita tidak lupa bahawa ada beberapa dalam bahagian literature ni sangat penting untuk perkara ni. So kalau kita ikut, kalau kita buat, meningkatkan peluang untuk artikel kita terbit. Sekiranya kita mengelak ataupun tidak melakukan, semakin kecil peluang kita untuk artikel dapat diterbitkan di jurnal-jurnal berindeks Web of Science, Scopus maupun di top publisher. Okey, yang pertama, merujuk buku panduan akademik. Jadi bila menulis artikel ni, kita menulis academic writing. Ada teknik-teknik. Hampir semua penilai artikel jurnal ni daripada orang akademik. Sama ada profesor, profesor madya, doktor. Jadi banyakkan diorang address diorang, affiliation diorang adalah di universiti. Pensyarah-pensyarah universiti. Jadi kalau kita tak menulis dalam konteks academic writing, kita tulis dari segi pandangan peribadi, tulis atas tiket pengalaman, pengetahuan peribadi tanpa ada citation yang baik. Bila kata pengetahuan dan pengalaman peribadi itu, kita akan gunakan apa yang kita faham lah. Jadi dia tidak menjadi satu academic writing. Kerana jurnal itu sendiri adalah academic writing. Melibatkan bagaimana nak mengolah fakta, macam mana nak gunakan huraian yang baik, macam mana kemampuan kita untuk menganalisis, meringkaskan, menyamakan, membezakan, kemudian kita merumuskan sintesis tu. So perkara tu kena ada. So di sini saya recommend lah kita akan guna buku Academic Flashbank. Okey, jadi di hujung sesi kita hari ini akan saya kongsikan beberapa bahagian tertentu di bahagian literature review yang daripada Academic Flashbank. Saya ambil daripada buku itu dan saya share screenshotkan dalam slide supaya kita betul-betul mengambil manfaat daripada buku ini, kerana kita kadang-kadang memang lemah dalam membina ayat atau menghuraikan fakta-fakta yang ada. Mungkin kita sebagai researcher agak rajin dan bersungguh-sungguh untuk mendapatkan fakta. Tetapi bila menghuraikan, menggunakan ayat-ayat yang baik, ayat-ayat yang bersesuaian, mungkin kita ada sedikit kelemahan di situ, termasuk saya lah. Jadi kita akan ada sesi hujung nantilah untuk membincangkan beberapa ayat-ayat yang sesuai untuk kita highlight di bahagian-bahagian tertentu dalam literature review. Okey, mohon semakkan pakar. Jadi kalau katalah kita ada kawan-kawan, sahabat-sahabat kita yang biasa jadi reviewer, ataupun kita menulis bersama 5 orang kan. Takkanlah penulis pertama je buat A sampai Z. Okey, kita minta tengok sama-sama kepada penulisan daripada tajuk sampailah dekat reference, kalau ada appendix sampai appendix, supaya telah dilihat sebelum kita submit lah. Itu maksudnya ini hikmahnya kalau kita ada buat kerja secara berkumpulan. Tapi kalau kita buat berkumpulan, seorang saja yang buat kerja, tak dapat apa-apalah. Di sini penting. Lagi-lagi sahabat-sahabat kita yang biasa dengan menjadi reviewer. Lagi-lagi menjadi reviewer jurnal itu, lagi terbaik. Kita nak hantar jurnal A, B, C. Aku pernah jadi reviewer jurnal ni. Jadi itulah orang yang terbaik untuk kita minta bantuan ataupun kita berkolaboratif untuk menghantar artikel di tempat itu. Okey. Next, meneliti gaya penulisan penceritaan. Yang ni kita tak boleh. Sehebat mana kita dalam English pun, kita Tesel punya orang, bila kita nak hantar jurnal, kita kena hormat amalan di situ. Bagaimana ciri, bagaimana spesifikasi, macam mana style, gaya penulisan di jurnal tersebut, perenggan panjang ke perenggan pendek. Okay, cara penulisan tu macam mana buat opening, first sentence in paragraph, closing sentence in paragraph. So macam mana dia buat sintesis ke, dia buat kritik ke, macam mana dia buat discussion, macam mana pemilihan kata, ada conjunction word dan sebagainya. So kena lihat semuanya. Okay, kalau macam sedikit tips yang saya bagi minggu lepas, kalaulah kita dah semak dekat jurnal tu setahun, ada 4 isu setahun, dah ada 3 isu yang terbit. Semua kat situ kebanyakan penyidik kualitatif. Isu tahun lepas, 4 isu tahun lepas, semua kualitatif. Rasa di sini, siapa-siapa yang hantar kuantitatif, jangan hantar kat sini. Tak sesuai. Begitu juga satu kajian, kita lihat majoriti dia 90% adalah kuantitatif. Kita buat kualitatif tak sesuai hantar dekat situ.
Okey, dan kalau katakan situ boleh terima kuantitatif, cuba tengok cara pelaporan kuantitatif. Cara penulisan, merumus dan pelaporan analisis kuantitatif ni berbeza-beza mengikut jurnal. Ada jurnal yang suka kompleks, ada jurnal suka banyak table and figure, ada jurnal yang memang minta ringkas saja. Jadi kita kena tengok kan, kaedah dari segi penulisan kuantitatif maupun kualitatif, atau nama lain untuk kuantitatif adalah scientific, kualitatif adalah humanistik. Okey, kalau dalam kuantitatif kita sebut simplify, dalam kualitatif fleksibel. Okey. Pemilihan kualiti citation yang terkini. Itu sangat penting dalam penulisan literature review. Kita dah bincang minggu lepas betapa pentingnya citation dengan prominent authors di bahagian-bahagian pengenalan. Tetapi bukan hanya di bahagian pengenalan, bila kita dah masuk dalam literature review pun citation yang terkini amat penting. Okey, jadi muka surat awal ataupun muka surat pertama dah mainkan peranan. Jadi jangan kita tak buat, biar first page tu nampak effort kita untuk citation yang baharu. Walaupun tips ini dia berat dekat pengenalan sebab muka surat pertama, tapi kadang-kadang muka surat pertama juga dah masuk dekat literature review. Bukan hanya citation yang terkini, bukan hanya pada prominent author, tetapi juga aspek-aspek worldwide. Dan aspek UNESCO, aspek WHO, SDG, OIC, World Bank dan sebagainya. Okey, memantapkan kualiti penulisan English lah. Jadi kalau boleh hantar proofread lah. Paling tidak yang utama lah dekat abstract tu. Kalau boleh abstract tu no mistake lah. No grammatical error dekat abstract tu. Okey, begitu juga dengan content bab 1, 2, 3. Jika perlu ada semakan English ataupun kita hantar proofread. Okey, citation. Ingin saya tegaskan dalam bahagian literature review. Yang ni kita tak boleh abaikan. Ini serius. Bagi siapa-siapa yang nak menerbitkan artikel tanpa data maupun dengan data, bila sampai dekat bahagian literature review, bahagian ini yang penting. Sebab bahagian literature review banyak sekali aspek citation. Kita ada banyak melakukan aktiviti citation di dalam bab 2 ni. Jadi perkara-perkara ini sebagai highlight, walaupun dah sebut beberapa kali, tapi saya nak tegaskan juga supaya penting bila kita bincang dan kita bedah kejap lagi beberapa artikel jurnal untuk bahagian literatur. Okay, tapi saya laju sikit untuk bahagian ni, tapi saya tegas. Okay, pertimbangkan untuk submit di jurnal yang banyak kita cite. Okay, kita tengok dekat bahagian rujukan. So, kita tengok ada favorite ataupun banyaknya citation tu dekat jurnal ABC. Jadi bila kita nampak kat rujukan kita banyak kita cite dari jurnal ABC, maka itulah target kita. Di jurnal tu lah yang patut kita submit artikel jurnal. So, bila kita aim jurnal ABC tu untuk kita submit, bukan hanya kepada citation yang sedia ada, tetapi kita boleh tambah lagi. Kita boleh tambah lagi beberapa citation jurnal tersebut. Okey. Cite artikel dari jurnal itu. Tadi mengukuhkan. Jadi tips yang 58. Jadi ni tips ni saya ambil daripada 151 tips lah. Tips 58 dan 59 ni continuity. Jadi kalau kita dah aim dekat jurnal ABC tu nak hantar, mohon cite jurnal tu. Ada, kalau saya merumuskan di sini atau tiket pengalaman saya, nak cite jurnal yang kita nak submit tu dalam 3 hingga 8. Okey. Okay, cite artikel daripada jurnal family tu. Sebagai contoh dalam Taylor and Francis dalam bidang pendidikan ada 10. Ada 10 jurnal dalam penerbit Taylor and Francis, iaitu jurnal A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Okay, kita nak hantar dah jurnal A. Tadi jurnal A, yang kita nak hantar jurnal A tu dah cite dah 3 hingga 8. So adik-beradik di dalam keluarga tu, iaitu jurnal B, C, D, E, F, G, H, I, J, 9 lagi tu kita boleh cite juga. Tu dia panggil sebagai jurnal family. Okay. Cite jurnal di bawah penerbit yang sama. Kalau kita nak hantar tadi dekat publisher Taylor and Francis, perbanyakkan citation kita daripada publisher Taylor and Francis. Okay. Cite most view. Biasanya dalam website dia akan beritahu inilah artikel yang banyak dapat view. Dia banyak dapat download. Ada dapat banyak citation. Boleh juga cite artikel tu. Bukan sekadar cite untuk sedikit panduan kita bahawa kalau dia tunjuk kita ini artikel most view, most download dan citation, cuba bedah artikel itu. So dia nak beritahu kat kita bahawa kalau plan nak hantar artikel jurnal dekat jurnal dia, make sure you punya artikel memang sama macam spek. Maksudnya spesifikasi artikel kita mirip dengan artikel yang banyak view, download dan citation. Okay, cite chief editor jika perlu. Sebab tu kalau dari awal lagi saya memang kalau nak mencari jurnal, saya check chief editor. Kalau chief editor tu bukan bidang saya tak submit di situ. Basically, saya akan memilih chief editor yang sama bidang. Jadi memang tak ada isu langsung saya akan boleh cite chief editor.
tanpa plan pun, memang tak plan pun, tapi dah memang ada dalam reference saya dia, okey, memang dia pakar dalam bidang ni. Sebab tu kita kena cari chief editor yang pakar dalam bidang supaya kita tak ada masalah untuk set chief editor. And memang layak pun nak set chief editor sebab apa yang dalam chief editor tu semua konten kita. Sebab tu kena temukan, macam saya dah temukan siapa chief editor dalam bidang saya. Jadi kebetulan pula dia bukan jadi chief editor satu jurnal. Ada 2 orang yang saya kenal, memang dua-dua ni kaki banyak dia ada jadi chief editor, campur dia orang ni belas-belas. So saya tak ada masalah untuk hantar jurnal sebab saya hantar jurnal nampak lain-lain jurnal nama lain, publisher lain, tapi yang sama adalah chief editor. Jadi bila saya dah ada chemistry dengan dia, saya tahu macam mana nak terbit dekat jurnal dia. So saya pun collab dengan dia. Okey, bila jurnal dia jadi chief editor tu, saya jadi reviewer. Saya hanya jadi reviewer di jurnal yang saya nak submit saja. Saya tak berapa rajin. Jadi tak semua jurnal yang saya nak jadi reviewer kan. Kalau tak saya decline saja. Kebanyakan jurnal yang saya jadi reviewer di jurnal yang memang saya akan hantar selepas ini. Okey. Saya ahli editor buat jurnal tu. Saya kurang sikit tips 64 ni, tapi pernah ada sekali orang tunjukkan saya daripada satu jurnal, satu publisher ni, ditunjukkan bahawa dalam komen tu diminta untuk ada 2 faktor. Pertama site, yang kedua memasukkan editor tu menjadi sebagai penulis bersama. Saya kurang setuju nombor 64 ni, tapi saya sharekan juga. Okey, site author atau gurus ni pentinglah, prominent authors. Penilai tahu semua scholar yang dalam bidang. Jadi bila kita tulis artikel, cite siapa-siapa yang tak kenal pun, bukan dalam bidang ni, tak nampak pelik. Kalau bincang perkara ni, nama-nama besar perlu ada dan dalam citation kita, tapi tak ada. Okey, pastikan ada cite prominent authors. Okey, cite orang yang terdekat ni bukan apalah, ni just in case kan, kita nak berkolaboratif dengan kawan-kawan. Kadang-kadang sebelah bilik kita pun orang dalam bidang yang sama. Why not kita cite orang terdekat atau cite local. Okey, cite menggambarkan worldwide, jangan nampak citation kita hanya protect atau membincangkan localize hanya dalam Malaysia, supaya artikel kita juga boleh dibaca oleh luar negara. Pastikan ada beberapa citation juga menunjuk sumber-sumber international. Okey, ini tak ada siapa yang betulkan, jangan buat mistake. Jadi sama dengan citation dengan reference pun sama. Make sure citation guna teknik yang betul. Nak cite seorang macam mana, nak cite 2 authors macam mana, nak cite 3 authors macam mana, ramai macam mana. Jadi citation kena betul. Begitu juga dengan reference kan. Reference kena lengkap, ikut format, ejaan tak salah, maklumat tepat. Jadi itu citation dan reference semua yang penting. Citation perlu 5 tahun sekini, klise, tapi memang kita kena fokus. Tidak melakukan citation pada artikel yang tidak jelas sumbernya. Nak buat self citation contohnya, tak kena tempat. Dia bukan dalam kajian, bukan dalam tema, bukan dalam bidang tu. Kalau nak buat citation ni, perlu di tempat yang bersesuaian, dan citation ni pula ada sumbernya. Ni memang ada citation, reference tak ada, missing. Kemudian tengok citation, tengok dia punya statement dengan nama jurnal, nama judul artikel tak match. Okay. Kadang-kadang dia sangat penting dari segi aspek originality dan ethics sebenarnya. Okey, sehingga reference citation cuba elakkan, jangan cite orang yang sama, cite dan cite dan cite dan cite. Kalau boleh ada multiple authors, prominent authors. Jangan hanya terlalu bergantung pada satu sumber, satu citation saja. Okey, digalakkan untuk cite penulis dari jurnal universiti tempatan sebagai tanda support. Tidak digalakkan buat self citation yang terlalu banyak. Boleh, saya pun buat self citation tapi tak over lah. Jangan terlalu banyak sangat buat self citation. Okey. Okay, next, cite artikel penyelia PhD boleh dibenarkan. Jangan kata tak boleh cite supervisor pula, boleh. Okey, strategi tulis banyak dalam sebuah tesis. Ingat, dalam penulisan kita, kalau you ada tesis bab 2, banyak artikel yang boleh hasilkan daripada literature review. Positif, kita ada boleh buat paper journal review, paper literature review, paper conceptual. Jadi, jangan risau sebenarnya kalau kita betul fully utilize dalam bahagian tesis. Contohnya macam hari ni dekat literature review, banyak bahagian tempat kita boleh terbitkan. Okey, alright. Selesai sudah. Saya pergi pantas sebab saya bukan nak cerita tentang tip and tricks. Tapi kita nak highlight tip and trick je supaya kita tak lupa. Bila kita nak tulis artikel berbentuk artikel literature review, journal review dan conceptual tu perkara-perkara yang perlu ada. Tak perlu, bukan hanya kualiti artikel yang dicari. Tetapi sumber beberapa perkara tips tadi tu perlu selit-selitkan lah. Okay. Alright, ini secara basic. Last week saya ada tunjuk juga slide ni. Tapi secara umum, secara pengenalan. Tapi di sini saya nak beritahu lah. Berdasarkan literature review, kita boleh buat artikel berbentuk literature review. Ini contoh dia. Kita ada affiliation, kita ada abstract keyword, kita ada intro, LR.
So dalam bila buat paper SLR contohnya, literature review option, nak letak boleh, tak letak pun tak apa. So kita ada methodology, result and discussion, tapi kebanyakan jurnal minta asing, result dan discussion. Jadi maksudnya 4.0 result, discussion 5.0, 6.0 conclusion. Selain daripada artikel berbentuk LR, juga boleh dalam literature review ni kita boleh tulis artikel bentuk conceptual. Yang sama ada affiliation, ada abstract and keyword, kita ada introduction. Kita ada literature review, methodology option, tak ada methodology pun tak apa. So kita propose conceptual model. Kalau macam saya ni memang format saya lah. Intro, intro, literature review, propose conceptual model, conclusion. 4 step saja. Okay, ini paper dalam bentuk conceptual. Dia punya main kat sini adalah bila propose conceptual model atau framework. Okay, general review tak ada apa, ada 3 je. Ada intro, LR, conclusion. Jadi 3 jenis artikel ni, general review artikel, conceptual artikel dan literature review artikel boleh kita hasilkan dengan memanfaatkan segala penulisan yang ada dalam literature review. Okey, ini tadi kita dah bincang. Okey, kita nak cerita tentang tulis kajian literatur berdasarkan artikel jurnal. So kita nak buat bedah, dah bincang untuk penulisan seperenggan di kajian literatur. Tadi saya rasa ada berapa jumlah minimal citation di referral? Dia tak ada minimal sebenarnya. Jawapan ni trainer nari senang je jawapan soalan ni. Kita kena merujuk jurnal yang kita nak submit. You kena rujuk dekat jurnal yang kita nak submit tu. Okey, pergi dekat jurnal tu, tengok isu-isu yang terbaru 2023, cuba dapatkan range. Minimum citation berapa, maksimum berapa. Itu kita boleh dapatkan. Itu je jawapan dia. Kalau saya beri jawapan tak tepat. Kita kena merujuk dekat jurnal yang kita nak submit tu, kita check. Paling sikit reference berapa? Paling banyak reference berapa? So kita dapatkan range. Itu je jawapan yang tepat kalau kita nak pasti dekat jurnal yang kita nak hantar tu berapa minimum reference. Tapi secara umum kita tak bincangkan bilangan reference. So dia ada very subjektif, dia tak ada min max. Tapi kalau you nak yakinkan diri, kita kena pergi jurnal itu, kena dapatkan range. Okay. Alright, kita pergi pada bedah. Okay. So ini satu paper yang kita akan cuba nak bedah yang kita ada masa untuk hari ini. So lepas bedah ni nanti kita akan ada dua lagi, iaitu ada template dan juga kita nak melihat sedikit tentang academic flashbank tu. So kita ada banyak masa kat sini lah. Kita ada almost lebih kurang 2 jam untuk membincangkan perkara ni. Jika ada soalan mohon nyatakan lah. Okay, ini satu paper, research paper lah. Research paper maksudnya artikel dengan data. Yang kita nak tengok sekarang adalah penulisan literature dia. Tajuk dia adalah An Empirical Study of the Challenge Facing Zakat and Wakaf Institution in Northern Nigeria. Okay. So dia ditulis oleh ISRA, daripada RD Innovation Department, ISRA daripada Kuala Lumpur, Malaysia. Okay, yang ni. Kadang-kadang kita tertanya-tanya, apa yang nak ditulis dalam bahagian literature review? So ada yang tulis macam ni, an abundance of research has been conducted on zakaf and wakaf. This literature review, however, focus on the research most relevant to the context of paper. Jadi dia buat introduction dia macam ni. Ini contoh artikel ni lah. Daripada artikel ni, dia mulakan penulisan literature review tu, dia ceritakan fokus dia nak conduct zakat dan wakaf. Jadi dekat literature review tu, however, focus on the research most relevant to the context of the paper. So dalam kes ni dia akan ceritalah tentang literature berkaitan zakat dan wakaf. Jadi ada yang tulis sependek tu untuk bahagian literature review. Perenggan yang awal. Lepas ni ada perenggan baru. Jadi perenggan yang pertama satu ayat je. Ataupun di sini, paper daripada yang bertajuk Research Status in Halal, a Review and Bibliometrics Analysis. Dia buat macam ni. Perenggan pertama dalam literature review. 2 ayat. Dia cakap, a literature review is an essential work to be done before initiating any research project. Based pada Qurana. Jadi dia cite Qurana. Nak menjelaskan apa itu literature. Is assess the relevant literature of the area to map the work done and find out the possible research gap which will help in strengthening the body of knowledge. Nampak tu? Apa hasil yang kita dapat bila selesai buat literature review? Kita akan dapat find out the possible research gap. Sebab tu saya pun mengajar tadi dekat kelas. Jadi kalau nak buat problem statement sebenarnya bukan duduk je dekat chapter 1. Sebetul-betulnya research gap ataupun problem statement tu duduk dekat literature review. Di mana
bila dah selesai buat literature review di bahagian-bahagian terakhir dalam section outline dalam literature review tu, kita akan boleh keluarkan find out the possible. Ayat tu cantik. Find out the possible research gap. Okey, siapa kata ada Trenfield dan juga Sufian lah. So Trenfield ni memang kita kenal, memang orang yang selalu buat dalam bidang SLR. Okey. Jadi di bahagian literature review ni 2 ayat, dua-dua ada citation. Okey. Tu yang kita kata ni contoh penulisan di bahagian literature review di permulaan perenggan. Dalam konteks ni tema dia adalah apa itu literature. Okay, next paper and conventional read, Islamic read and a microeconomic variable in Malaysia, a review. So kalau nampak ni saya mencari-cari artikel daripada authors yang affiliation daripada Malaysia ya. Ada juga affiliation daripada Malaysia ni bukan local daripada international lecturer, tapi saya ambil daripada affiliation Malaysia. So paper ni dia buat literature review, dia cerita since the establish of read study on the investment instrument have been conducted variety market and form. This session will first so dia cerita kandungan literature. So tema yang ni perenggan ni cerita dia start perenggan yang pertama nak cerita apa kandungan dalam literature review ini. So ni style dia. So kita pun boleh buat style yang pertama. Pertama kita akan cakap dulu intro sikit. And since the established read, a study investment instrument have been conduct in variety market and form. Titik. Kemudian dia beritahu dia punya outline lah untuk literature ni. So dia akan start dengan first focus the overview Malaysia read development. Kemudian dia follow by discussion Islamic read. And then review literature on relationship between read performance, size and macroeconomic variable. Okay, this section conclude. So dia merumuskan with discussion on the hypothesis developed in the study that correspond to the research objective. Jadi ni dia punya cara penulisan perenggan pertama dalam literature review. Dia cerita kandungan apa yang nak perbincangkan dalam literature review ini. Okey, satu paper daripada Fahmi. Okey, harmonizing and constructing an integrated maqasid syariah index for measuring the performance of Islamic bank. Okey, yang ni tulis daripada pesyarat AI daripada mungkin pelajar postgrad lah daripada AI, Akademi Islam also research paper. So dia nak cerita dekat sini adalah kategori. Tapi kategori dia buat dua perenggan. Okay, previous study and which have measure IB performance and can be classified into 3 category. Saya tak adalah baca kan, tapi kita tengok kat situ dia cerita okay, the first group comprise. Dia pecah kategori tu by group kemudian dia cerita the second group consists of mixed mode study and the third group include theoretical and exploratory work. So dekat sini dia akan cerita juga kandungan apa yang kita akan bincangkan dalam literature review ni, tapi kandungan itu dibahagikan kepada 3 kategori, declassified into 3 kategori. Kita ada first group, second group and third group. Okay, kita tengok next paper. Okay, paper research paper, micro enterprise development training and entrepreneurial competency among low income household in Malaysia. Okay. So dia tulis, ni standard ni. Nampak tak? Dia tulis satu literature review yang sangat panjang. Berapa line tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 line. Kalau tengok tadi, semua pendek-pendek je paragraf. Tapi ni satu contoh kajian daripada beberapa researcher daripada UiTM Kelantan daripada New Era University College Kajang dan juga daripada international. Bagus ada collaboration daripada International University of Business Agriculture and Technology Dhaka, Bangla dan juga multimedia. So dengan kolaboratif itu dapat menerbitkan artikel. Okay. Tapi kita nak tengok penulisan literature review dia panjang. Okay, saya grupkan dia. Cara penulisan ini adalah melibatkan fokus dan teori. So kalau pertama dia cerita awal-awal tu di study and attempt empirical examining. So dia nak cari literature review yang berkaitan dengan empirical lah. Yang examine the effects of enterprise development training program on the entrepreneurial competency. So dia melibatkan beberapa scholar lah di situ. Okay, seterusnya dia akan cerita the phenomenon can be explained based on the RBV theory. So dia ceritalah RBV tu daripada awal, daripada Bani. Okay, last kali tu dia ada cite beberapa. Okay, to fit a Bani RBV. Tu yang last point tu lah.
And based on a previous study that focused on macro entrepreneur within similar context, it can be assumed that entrepreneur competency of owner managers of firms that identify and acquire resources can lead to superior firm performance, wherein such required competency are triggered by relevant training program. So yang ni pun padat dengan citation lah. So first parangan, literature review melibatkan fokus apa dan juga support by teori dengan padat sekali dengan citation lah. Okay. Okay, satu paper and juga daripada Malaysia, topik tentang understanding purchase intention of university student towards skincare product. So, satu peringkat pendek, cuma kita nampak idea dia terus pergi pada topik. Nampak tak? Literature review, terus pergi pada topik. Nampak tak? Pergi pada topik purchase intention. Okay, saya dah tak nak baca sangat apa yang dia tulis sebab kita bukan nak tengok konten dia, kita nak tengok idea bagaimana nak menulis perenggan demi perenggan dalam literature. So yang ni sebagai konteks kat sini kita boleh tengok dia terus masuk topik pertama, terus kita purchase intention. Okay, so ada buat citation and citation. Okay, ini next paper daripada Household Waste Suppression Intention and the Importance of Public Policy. So paper ni dia pecahkan dua perpuluhan, nampak tak? Macam tadi dia tak ada perpuluhan tu, dia just purchase intention. Dia nampak dia ada 2.1 Waste Management Policies in Asia. Okay, kemudian dia buat 2.1.1 Waste Management Policy in Malaysia. Okay, saya nak tunjuk ni bahawa nak bagi you all idea. So, jangan rigid sangat. Jurnal ni macam-macam gaya dia. Kita kena double check dekat jurnal yang kita nak submit je. Kalau kat sini secara general, boleh je buat literature review, ada section dengan subsection. Okay. Ini contoh paper ni tunjuk. Saya tak baca lah, saya tunjuk dari segi dia punya presentation dia. Okay. Next, daripada the paper, the impact of monetary policies on the Islamic bank financing, bank level evidence from Malaysia. So kita tengok kat sini dia start dengan 2.0, dia cerita dulu. Dia start dulu overview of Malaysia Islamic financial industry. Kalau kita tengok dalam tesis contohnya, memang perkara awal sebelum kita nak cerita teori, biasanya Pak Duna akan kata, okey, mana teori kajian? Sebelum nak cerita pasal teori, kita boleh cerita tentang overview organisation atau overview industri yang spesifik dengan kajian kita. So dia ni ambil manfaat, mungkin dalam research grant dia, ataupun dalam tesis dia ada membincangkan tentang overview Malaysia Islamic Financial Industry. So tak salah kalau kita nak mulakan dalam bahagian literature review. Malah dekat sini saya suka dan you pun kena belajar teknik ni. Okay, yang point yang last tu, Malaysia overall strategy in the development of Islamic banking can be summarized under 4 pillar. Okay, ini sangat penting. So bila dia tulis macam ni, dia akan mendapatkan banyak citation nanti. Okay, dia ceritalah keempat-empat 4 pillar itu. Okay, next ada beberapa pengkaji daripada Malaysia yang bertajuk The Proposed Human Resource Management Model for Zakat Institution in Malaysia. So, dia nak propose satu model, iaitu model HRM untuk institusi, Islamic institusi, iaitu kat sini adalah pusat zakat lah di Malaysia. So, kalau tengok ni, apa perenggan pertama dia dalam bahagian literature review, dia tak ada bahagian, dia tak tulis literature review, terus pergi pada topik. Topik dia adalah importance element in constructing the human resource management model for zakat institution. Saya nak ulang balik, tak semestinya nak kena tulis literature review 2.1, 2.11 ataupun 2.1, 2.2, tak semestinya. So kita boleh juga ambil terus pada spesifik. Dia tak ada literature review tapi letakkan topik literature pertama lah. So lepas tu dia ceritalah satu perenggan dulu sebagai pengenalan untuk elemen ini ataupun untuk section ini. Okay, YMDB corruptions. Scandal in Malaysia, a study of failings in the control and accountability. So kita nampak paper ni daripada David St. John daripada UK. Okay. Alright, jadi dia mula topik pertama yang boleh jadikan sebagai literature review. Dia tak ada letak literature review, dia letak satu topik, content atau kandungan menggantikan literature review adalah aim, corporate structure and funding of YMDB. Dia sama macam tadi lah. Cuma tadi tu dia pakai kat sini adalah important, dia cerita overview, tapi dia mulakan apa perkara pertama yang nak tulis dulu dekat bahagian literature review, dia tulis dulu aim, corporate structure and funding of YMDB. Okay. Next, contemporary issues of form and substance and Islamic law perspective. So dia cerita tu teruslah dalam konteks spesifik dalam topik syariah dia. From form and substance.
Syariah perspektif. Jadi terus masuk topik terus. Okay. So yang ini decent working condition, contribution to work-life balance, a steady small enterprise in Bangladesh. Okay. So dekat sini dia bagi topik juga, dia buat state of the art. Dia letaklah the concept of decent work. Dia start lah. So dia cerita lah, the concept of decent work was expression in the form of quality labor and was presented in a report of the Director General of the International Labour Conference meeting 18th session in 1999. Contoh lah kan. So next, social media and corporate communication antecedent of SME sustainability performance, a conceptual framework for SME for Arab world. So dia start dengan topik. Topik kat sini adalah the agenda of sustainability. So kalau tengok yang point tu dia bagi satu definisi by World Bank. Jadi boleh juga meletakkan definisi daripada World Bank. So dia cerita kat sini, corporate social responsibility is the commitment of business to contribute to sustainable economic developments, working with the employee, the families, the local community and society at the large to improve quality of life in ways that are good for the business and developments. So dia boleh cetak, maksudnya dapat idea, okey, kita pun boleh pakai definisi daripada World Bank. Tak ada masalah, boleh. Ini contoh, dia mulakan dia punya penulisan literature review, dia explain berkaitan dengan sustainability agenda dengan buat satu citation based pada definition daripada World Bank. Okay. So next strategy to improve improvisation and HE in performance, the moderate rules and organization culture. So dekat sini macam mana dia terus masukkan topik lah. Okay, ini dah banyak dah contoh dia nampak. Jadi maksudnya kat sini kita boleh buat conclusion. The first paragraph atau first discussion on literature review, kita boleh letak perkataan literature review atau terus masukkan content saja. Boleh kan? Saya laju dah. So yang 15 ni pun ada content dia. Content dia adalah justification and innovation. Okay, next paper ni, the change leadership ni. So dia buat the theoretical foundation and conceptual framework. Ni lain sikit. Jadi dia masuknya yang paper yang ni yang ditulis oleh Can Change Leadership Impact on the Staff Organisation Citizenship Behavior, a Scenario from the Malaysia ni, dia mulakan kat sini bukan satu topik khusus, bukan tulis literature review, tapi dia cerita tentang theoretical foundation and conceptual framework secara serentak. Ada dua tu, theoretical foundation satu, conceptual framework dua. Okay. So next, a predictor of knowledge transfer between expatriate and host country nationals share vision as mediator. So yang di sini dia buat theory justification and literature review. Rasanya dapat banyak idea dah kan. Jadi kalau kata saya tak tahulah nak start literature review, nak pakai topik apa, nak bincang apa dulu. So inilah slide yang saya nak tunjukkan beberapa contoh apa perkara pertama, topik utama bila kita membincangkan literature review. Okay, next, investigation and magnet effects via overnight return, the Malaysia case. So dia buat a review of literature. Dia cerita pasal 2.1 historical backdrop. Ini kita dah jumpa tadi kan. Dia ada topik, lepas tu ada section 2.1, 2.2. Ini ada. So cuma kat sini nak beritahu dia mulakan penulisan literature review adalah perkara sejarah. Ini sebab cerita sejarah ni. Historical backdrop. Okay. Okey, kemudian dia cerita pasal 2.1 historical backdrop, 2.2 theoretical research. Kalau you all nak buat ambil idea macam ni pun boleh. Start dengan historical dulu, kemudian cerita pasal theoretical research. Okay, next and promoting customer brand engagement and brand loyalty through customer brand identification and value congruity. So yang ni kita tengok cara penulisan literature review terus masuk conceptual framework. Ni dahsyat ni. Kalau macam saya tak terus masuk conceptual introduction, terus dua untuk bincang literature review, bawah topik conceptual framework, terus letak framework. Dahsyat ni. Ni contoh lah, maksudnya tak payah tunggu-tunggu, dia terus bang je dekat literature review, terus masuk conceptual. Okey, jelas Jadi kita belajar tadi secara awal, apakah perkara awal, perenggan awal. Biasanya sebagai researcher lepas, perenggan pertama dalam literature review apa dia buat. Itu tujuannya bedah lah. Nampak macam banyak, macam berulang-ulang. Tidak. Saya nak menegaskan dengan banyak contoh supaya kita faham perenggan pertama nak tulis apa. Okay, next. Yang kedua ni tema dia saya nak tunjukkan betapa pentingnya. Penting sangat-sangat bila penulisan literature review ini kena melibatkan penulisan perenggan dengan membangunkan visual, dengan ada jadual dan rajah.
Ini sangat penting jadual dan rajah ini sangat-sangat penting. Okey, dekat sini ada sedikit tips, tambahan tips supaya kita ingat, kita tak lupa. Tulis artikel berkaitan konsep atau cerita tentang model atau teori sebagainya. Dia menjadi satu rujukan kepada pelajar. Okey, paper-paper bentuk general review, literature review yang konseptual ni menjadi pilihan kepada pelajar sebab dia senang nak faham. Dia tak ada kan konsep metodologi dan analisis, dia konsep review je. Lagi-lagi yang berkaitan yang dia kurang faham lah. Kalau ada penulisan tentang apa tentang teori tu, apa tentang model tu, dan menjadi keutamaan lah. Jadi kalau kita sebenarnya sebagai seorang researcher, jangan lupa. Kadang-kadang kita kena cerita bahasa yang mudah hanya untuk pelajar-pelajar baca dan seterusnya dia boleh buat citation. Okey, persembahan artikel menarik. Ni penting ni. Artikel kena menarik supaya meningkatkan penerimaan artikel. So, bila banyak infografik, visual dan table, dia menjadi satu advantage. Okey, jadual dan rajah harus mengikut format. Jadi, siapa-siapa lepas ni banyak contoh tentang rajah jadual, kena ikut format jurnal tu lah. Jangan ikut format kita, ikut format jurnal tersebut. Okey, pastikan jadual dan rajah adalah yang tidak kompleks. Kalau kompleks, kena buat penjelasan yang menyeluruh supaya tak ada apa yang gambar yang kita letak tu sebenarnya tidak diperjelaskan dengan baik. Okey, kita terus pergi. Paper yang pertama, challenge of e-government implementation in the health sector, a step toward validating a conceptual framework. Okey, yang ni dia nak cerita tentang challenge e-government. So dia nak buat untuk bahagian health sector, a step towards validate conceptual framework. Okey, dia mulakan dengan systematic literature review process. Dia terus introduction, introduction 1, 2 terus cerita SLR. Nama panjang dia ceritalah SLR process. So biasalah SLR tu melibatkan beberapa step. So diperjelaskan dalam figure 1 tu lah. Okay, first step, define research question. Step 2, display various data. Step 3, ensure study were the high quality. Step 4, dia akan buat data extraction. Step 5, akan analyze the data and develop the conceptual framework. So, tu peringkat pertama yang ditulis. Iaitu cerita tentang SLR process. Okey, ini gambar rajah dia. Figure 1 dia. Nampak idea dia sangat menarik. So dalam kajian ni ada 3 research question. Dia pergi pada research question 1 dulu. What's the sort of government implementation challenge has already been identified and reported by past research. So dia zoom terus, dia pergi kepada identify database search string, dia refer Science Direct, Emerald, IEEE, Gestos, Springer Link, Taylor and Francis. Okay, kemudian dia search the relevant study. So dia start retrieve for the 113th target high rank impact factor journal and peer review conference as selected, then applying the exclusion criteria and based pada article address the e-government challenge, then the last one to qualify article hanyalah 50 article published in English dan juga highly cite paper. Okay, dia akan synthesize 50 paper tu lah. Okay, kemudian dia akan dapat data evaluation dan dia akan propose framework iaitu akan last kali akan jadi conceptual framework. Okay, untuk research question 2 dan 3 dia akan what was significant challenge for the top management while implementing AMIS system under study to number 1. Number 2, dan research question number 3, how will such challenge addressed by the management. So dia akan mulakan dengan exploratory case study, conduct interview from middle and top management, interview transcriptions, last kali dia buat research case, finding and discussion, dan last kali dia akan keluar framework support and some primary support untuk kita punya conceptual framework. So tajuk dia adalah research design for the current study. Jadi penting menerapkan daya kreativiti penulisan supaya dia menjadi satu rujukan dan juga meningkatkan kefahaman bagaimana nak keluarkan satu research design for the current study. So this is just figure 1, dia merujukkan figure tadilah. Okay, satu paper, supply chain resiliency, a review, conceptual framework and future research. So dekat literature review cuba tengok ni idea dia, nampak tak? Dia cerita tentang resilience. So dia ada pergi beberapa people so refer psychology and resilience, adaptability of social system, refer social resilience oleh McGuire and Hagen, description in supply demand, refer supply chain resilience oleh Petit. Kalau nak bincang pasal recessionary shock, kita cerita tentang Martin untuk economic resilience.
So bila kita adaptability environment, kita akan cite Vitanin and Kingston untuk environmental resilience. So kalau regain original condition, kita akan cite Kai untuk engineering resilience. So avoid family breakdown, kita akan cite family resilience. Disturbance in the system, kita akan cite system resilient Henry. Okay, ecological resilient fault untuk survival of the ecosystem. So inilah yang kata figure-figure ni menunjukkan provided extended in the list of reference. Jadi menarik. So bila nak bincangkan beberapa factors atau elemen, dia ada rujukan-rujukan yang tertentu. So gambar rajah ni menarik. So pertimbangkan nak masukkan gambar rajah ni dalam penulisan literature kita. Okey, kemudian dia bukan hanya kadar figure, dia ada table. Ni penting sebab masuk dalam literature review presentation sangat penting. So table dia pecah dua je, teori dan authors. Tapi menarik juga tu, dia menceritakan banyak teori tu. Teori dynamic capability, teori resource based view, teori system, teori control theory, complex adaptive system, complexity and gray system theory, capital, social capital information, processing rational view, graph theory, contingence theory, network theory. Okay, dekat authors tu bukanlah pemilik teori. Maksudnya kajian-kajian terbaru yang merujuk teori itu. Contohlah dynamic capability. Siapa refer? Panomarov and Helcom 2009. Kachi Panomarov 2013. Mandal 2016. Cowdrey and Cowdus 2017. Lee et al. 2017. A and B's. So kat sinilah menunjukkan perbincangan kajian-kajian yang terbaru membincangkan atau menjelaskan penulis-penulis dalam membincangkan teori tertentu. Okay. So ada figure 1, ada table 1 lah. Okay, next. Industrialization, ecological coalization and digitalization, building and theoretical framework and the sustainable development. So ini ada semua based on the UK and China punya kolaboratif. So yang ni menarik sikit, yang mana mungkin kat sini mungkin orang yang penulis ni ada pengetahuan dan juga industri punya experience. Kalau kita tengok framework ni, yang pertama industrial network. Okay, featuring internationalization and interfirm relationship. Saya ulang balik, penting dalam literature review ni visual. Mana-mana boleh keluar visual, kita boleh keluarkan visual. Ni sebagai figure 1. Okay, figure 2 dia cerita tentang integrated process framework dia. So ada IE3 lah. IE3 untuk cerita tentang integrated process framework. So dia masuklah mula-mula dari resource, cascading process. Okay, pergi pada ISM. Kemudian industry symposium management. Also juga link kepada ISM. So dekat bawah tu kita ada business ecosystem transformation approach. Go to the ISM juga. Kat sini menunjukkan ada 3 integrated process framework. Okey, kemudian kita keluarkan team and process. So team and process dapat dua-dua, dapat figure dia. Bila dia combine jadi figure. Kalau asing jadi figure dan table. Okey, kat sini dia combine team and process. So dia ada team dan juga ada literature. So ada 1, 2, 3, 4, 5. So setiap satu daripada 5 team ni ada juga penjelasan. Dia merujuk literature review di mana. Contoh, collecting experience, creative nature. So ni merujuk pada siapa punya literature lah. So kat sebelah tu kita keluarkan visual. Di situ ada cloud computing, IoT, internet, all the robotic and the data asset and the analytics. Okay. Okay, ni gambaran penuh dia, theoretical framework. So kat sini nama dia a theoretical framework to integrated IED tu. Okay, next, value co-creation, a review of literature and future research agenda. Ini pun idea menarik. Cuba tengok ni. Jadi dalam literature review kita akan usahakan untuk keluarkan macam ni. So dia cerita tentang proses tu. Kat sini cerita selected conceptual model. Dia cerita conceptual model. Kita nak boleh buat selected theory ke, selected research framework ke boleh. Cuma dekat sini idea dia kita nampak. Cuma saya kurang faham pemilihan color dia. So kenapa ada warna hijau, kenapa ada orange, kenapa ada warna merah, kenapa ada kuning. So dia kena legend. So tapi kalau tengok kat sini ni bukan nak katakan tone color. So dia ada berulang-ulang pula color dia. So pada 2004 dia dah start pada DAT model. Okay, 2007 dia ada brand co-creation models. 2008 kita ada conceptual model of the creation of managing brand relationship. Okay, 2010 ada 2. Kita mula dengan conceptual framework to role of co-creation and PD. Kemudian ada co-creation based on the dimension, company stakeholder engagement, organization and self-closure. Okey, kemudian 2012 start dengan co-creation as dialectic problem solving process. Kemudian kita 2012 juga wujudnya conceptual model for the service co-creation.
2014 dah ada Unified Model for Creation Integrated Function. 2015 kita ada Pillar for Value Co-Creations. 2015 juga kita ada Integrative Framework of Brand Value Co-Creation. Kita ada Co-Creation Design Framework. 2016 kita ada 5-stage model untuk social media based on the co-creation. The latest one yang ada adalah kepada Kushawah, iaitu framework for political co-creation. So kita nampak dia punya kronologi lah. Wujud-wujudnya model dan conceptual model bermula pada 2004 sampai kepada 2017. Okey, kita boleh juga buat table. Kalau macam tadi kita letak yang table tadi, sorry saya patah balik. Table awal tadi dia meletakkan dia punya, sorry saya terlepas lah. Okey, yang ni ada theory and authors. Okey, kita boleh buat table juga dalam penulisan literature review, letakkan authors and definitions. Senaraikan authors tu nyatakan definisi dia. Kan? So kalau dalam thesis ni dia boleh jadi dalam konteks kita punya definisi operational lah. Kan? Ataupun boleh cerita definisi konseptual sebab dalam artikel ni duduk dekat literature review. Kan? Literature review should be dekat bab 2 lah. Kalau definisi operasi tu duduk dekat bab 1. Kan? Okay, next paper, task shifting in the primary care to tackle healthcare workers shortage and umbrella review. Ada nama lain, umbrella review. Cuba you tengok folder yang saya bagi tu, macam-macam jenis. Dalam umbrella tu ada integrative review, ada comprehensive review, ada general review, literature review, and umbrella review. Ada macam-macam. Okay, ini kreatif dia. So, bila lepas dia review, dia dapat keluarkan elemen for successful task shift. And element for successful task shift. So, dia visual kan, dalam paragraf ataupun dalam literature dah cerita dah. Okay, apa yang dia nak explain dalam ni, apa dia jumpa. So, kemudian dia buat the key element for success implements of the task shift ni. So dia kata the umbrella review identify several overarching themes which could enhance or hinder effect. So dia dapat team lah. So team ni ada berapa? Ada 10 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ada 8, sorry. So ada collaboration and coordinate care. 1, financing 2. Tema seterusnya patient and preference. Yang 4, share decision making. 5, provider empowerment. 6, training and competency. 7, clear process outcome. 8, supporting organization system. So dia lukis gambar macam donat. Macam donat. So dia letak task shifting. So lepas tu dia buat sikit infografik. Ni tak boleh ambil dekat internet atau ambil kat Google, tak boleh. So yang ni memang betul datang daripada kajian ini. Inilah tema dia. Yang divisualkan dalam bentuk circle macam donat ni. Okay, seterusnya next paper. Yang paper tajuk dia lah Timeless Principle of Social Marketing Communication, a comparison the Spanish flu and COVID-19, a pandemic communication in the South Korea. So yang ni paper dalam bentuk general review, nampak waktu paper general review. So dekat sini dia tunjuk gambar dia. Zaman-zaman COVID tu kan, dia letak gambar kat sini. So paper general review, ingat penting dalam penulisan literature review tu, kalau general review confirm lah literature review kan. Dia letak yang poster pertama, dia kata a poster from the Taisho era urging the public to wear mask after the Spanish flu pandemic. So nampak dia tunjukkan gambar, cuma ada seorang gambar tak pakai mask kan kat sini. So source daripada mana? The National Institute of Public Health and of Japan. Okey, kemudian tunjukkan gambar lagi. Yang ni figure 2 ni, a poster to advise symptomatic patient to be quarantine. So ni bila patient yang quarantine macam mana gambar rajah ni lah. Walau kita tak pergi dekat Japan, tapi inilah gambar rajah dia. Okey, next ni adalah poster entailing the 4 rules of preventing of Spanish flu. Ada 4 rule lah. Sampai saya tak faham lah apa 4 rule ni kan. Nampaklah 1, rule 2, rule 3, rule 4. This is from source the National Institute of Public Health of Japan. Okey, ini adalah poster-poster menyeluruh pelbagai bahasa. So dia kata figure 6 adalah poster by the Korean Center for Disease Control outlining behavior guideline to be followed the symptomatics as well as symptomatic people whose first language is not Korean. So ni bahasa-bahasa lain yang bukan dalam Korea lah. So dia ada bahasa kat tu sikit kan. Saya tak sure lah, ada Thailand kan, ada India and mungkin ada
Jepun, ada English, kan. Okey, kemudian kita boleh buat table juga. Ni contoh table dia nak buat comparison. So comparison dia Spanish flu dengan COVID-19. Ni based pada literature review. Kat atas dia bincang dah. Kat bawah ni summary lah. So dia pecah pada 3, iaitu daripada behavior guideline, major communication channel and success factors, barriers to public awareness. So dia bincang antara Spanish flu and COVID-19 in one table. Okay, next, dimension of organization performance a review. So dia keluarkan gambar rajah kat sini, dia jelas kat situ lah kan. Literature review bla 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 bla. Display in figure 2. So display in figure 2, kita letaklah figure 2. Organization performance, dia ada organization system. Sorry, dia start dengan leadership approach. So ada organization system and structure, resource and expertise, organization adaptation, organization culture, organization environment. So itu yang terhasil lah, nak tunjukkan impacting of organization performance. Okay, next, crafting a web unique value proposition using the concept analysis technique. So dia keluar gambar rajah macam ni. The life cycle of value proposition is presented in the figure 1. So kita nampak macam mana gaya nak melukis. Kadang-kadang kita kena tengok banyak figure tau. Jadi kita nampak idea. Menarik juga ada garis putus-putus kan. Tapi ada both arrow. So creation, delivery saling berkaitan, measurement dan capture. So nak tunjukkan gambar OVP, life cycle, see online version for the color. Okay, next paper daripada Chikahiko Yata. Tajuk dia Conceptual Framework of STEM based on Japanese Subject Principle. Conceptual Framework of STEM based on the Japanese Subject Principle. So yang kat sini dia ceritalah ada figure 2 dekat sini. And the simplified version of this model show in figures 2 the relationship between engineering design and scientific inquiry can be interpreted as dynamic interacted two-way activity. So divisualkan dalam figure 2 ni lah. Figure 2 ni proposal model, simplified by the author with the reference to wealth. So dia tunjukkan gambar aja lah engineering design kat luar. Lepas tu dalam circle tu yang tengah-tengah tu questioning. So kita ada scientific inquiry dan juga proposal phase. Okay, next, collective hybrid intelligence towards conceptual framework. So dia lukis gambar rajah macam ni. Nampak idea tak? Beside proposing modern cognitive perspective, CSI greatly related concept discussed the previous session. Such relationship are illustrated in figure 5. So dia buat macam telur-telur, bulat and bulat and bulat and bulat. So yang ni adalah gambar rajah yang diillustratekan sebagai relationship between CHI and related concept. Okay, next. Paper ni tadi kita dah sentuh dah, tapi nak sentuh lagi paper ni untuk tujuan visualization. Propose human resource management model for zakat institusi in Malaysia. So dia ceritalah, so dia nak propose. Jadi dekat bahagian dia nak propose human resource management model. So boleh refer dekat figure 3 gitulah. Okay. Inilah rupa dia. Maksudnya yang ni contoh macam mana rupa nak propose model. Ini contohlah dia propose model ni. Paper ni dia nak propose human resource model. So inilah rupa dia. So dekat luar tu dia ada elemen HR daripada recruitment, selection, performance appraisal, training development and compensation tu elemen-elemen HRM. So untuk zakat institution dekat tengah tu pasal zakat lah. Daripada internal characteristic, zakat collection goal, zakat management strategy and zakat distribution goal. Okay, next, innovation ecosystem, a conceptual review and new definition. So letak gambar rajah macam ni. Gambar rajah daripada illustration of the innovation ecosystem definition. So next, importance performance. Betul ke performance? Saya tak nampak kat atas tu. Okay, important performance analysis to inform visitor management at marine wildlife tourism destination. So untuk bahagian ini dalam literature review dia buat matrix kat bawah tu. So kita letakkan figure what tu namanya IPA matrix, important performance matrix. So gambar rajah tu lah kenapa tu ada important dengan performance. Ada important belah kiri, bawah ada performance. So dia kategori low and high lah. So kita nak tengok yang ni. Okay, next, can change leadership impact on the staff organisation citizen behavior? Kan OCB ni in scenario from Malaysia. So dia letaklah cerita gambar apa tu. Dia letakkan figure 1. Based these two theory when conceptual framework are presented in a figure 1. So figure 1 ni adalah conceptual framework of the study.
So bahagian ini pun berada dalam literature review dalam penulisan artikel. Okay, qualitative validation of the financial affordables Islamic home financial models. So dekat sini dia cerita tu musyakarah mutanakisah. Okay, figure 1 shows that structured or proposed financing arrangement under CWFCMM model. So dekat bawah tu the proposed MM arrangement involve the following stage. So ada ikut stage lah. Okay. So ada gambar rajah ni lah dia. Dalam literature review tu dia gambar dengan MM Home Financial Arrangement. Okay. Next, qualitative inquiry into cash wakaf model as a source for financing for micro enterprise. So kita nampak gambar rajah ni dia punya conceptual framework dia. Nah ini adalah conceptual framework daripada donor, daripada cash wakaf, musyakarah, mutanakisah, and kemudian daripada business financing dan project financing. Okay, next, the development of strategy balance scorecard tools. Ini paper saya. So inilah cara saya menjelaskan macam mana saya nak visualkan gambar rajah. Kadang-kadang ada ayat tu. So ayat bawah tu kita nak ambil. In addition to that, Kaplan and Norton develop SMS as shown in the figure 2. So kita buat macam ni lah. Jadi mana arahan dia dan mana visualnya. Okay, next, Lean Six Sigma performance improvement tool for automotive supplier. So ayat yang bawah tu, for example, the dimension of strategic factor criteria was determined using the page as presented in figure 3. So figure 3 macam ni. Kan? So penting dalam literature review semua benda tu perlu ditunjukkan lah. Kan? So ni another paper saya juga, Sustainable Management Practice and Sustainable Lean Improvement and Sustainable Performance. So saya ada cerita lah macam mana saya masukkan dia sebagai nak tunjukkan bahawa teknik tu ada bersesuaian untuk semua ni, rujuk figure 1 lah. So ni conceptual framework dia. So SM framework tu divisualkan dalam figure 1. And okay, next, exploring the lean healthcare practice supply chain innovation. Ni paper saya nak buat melulu, saya dah akan buat dengan hypothesis. Thus, this hypothesis have been developed based on the proposed conceptual model. This model presented in the figure 1. Inilah gambar rajah dia. Okay, the development, process innovation and organizational performance in Malaysia healthcare industry. Sama juga figure 1 present the proposed research model. So ni research model dia. Okay, ni paper saya, paper Q1 ni hantar dekat Springer. So saya nyatakan table 1 present a list of similar present a list of similar practice proposed by different author for each generic construct. Then each construct we analyze to determine whether it was different or similar to the previously analyzed construct. So letak gambar rajah sini lah. Ada construct, related construct. Okay, next paper, corporate social responsibility practice. So kita ada penulisan 2.1 kat situ. Next, table shows the benefit CSR practice by different authors. So kita boleh buat macam ni. So banyak sekali presentation dan visual kita boleh masukkan dalam bahagian literature review. Okay, next, Lean Manufacturing Practice, ISO and Environmental Performance. So kita cerita tentang LMP construct. So kemudian last center tu table 1 present LMP practice construct by different author for each construct. Jadi kita buat macam ni lah. Construct dan kita ada construct related construct in the literature. Next, investigation of Kaizen Bliss and sustainable performance. So kita akan cerita dulu contoh 2.23 lah social performance, tapi kita akan mention table 2 shows the previous study of SP element. So tunjuk macam ni lah. Previous study about SP element. Dapatlah visual tu. Okay, next, critical success factor for lean manufacturing practices. So sama juga table 1 show. So ada table tu adalah barriers, challenge and lean implementation. Kita pecah 3 je, ada authors, ada focus of research, main finding and critical success factor. Okay, next, table 1 show the critical success factor of LP. So kita boleh buat table macam ni. Okay, dari segi presentation adalah penting juga kita nak kena belajar selain daripada visual table tadi yang kita dah perbanyakkan dalam penulisan literature review, presentation juga boleh dibina dengan menggunakan words cloud. Siapa yang pernah gunalah. Saya nak secara pantas, kalau katakan saya tak bincang ni pun, kalau tengok slide you boleh faham macam mana nak buat words cloud. Saya admire ataupun bukan admire lah, saya tarik balik, bukan admire lah. Saya mula macam teruja dengan artikel jurnal ni lah. Pada mula-mula saya dapat artikel ni kan. Literature review on environmental concern in logistic, trend and future challenge. Jadi tajuk sangat mainkan peranan lah. So saya jumpa gambar rajah ni kan. Mungkin lah saya dia bukan jenis orang yang cepat kan. Jadi sempoi lah gambar rajah ni. Macam mana dia buat gambar rajah ni? Boleh masuk rajah ni untuk jurnal index
Q1 boleh tak masuk gambar rajah ni? Saya pun baca artikel dia. Akhirnya saya jumpalah bahawa gambar rajah yang dia buat ni dengan merujuk website ni. westart.com. Jadi saya pergilah website ni. Di website ni, jadi saya nak buat nak buat words cloud macam dia buat tadi, nak buat macam gambar rajah pokok. Exactly saya nak buat gambar rajah pokok macam ni. Apa yang saya buat adalah saya pergi create now. Okay. So saya import, nampak tu. Bila pergi dekat website ni, dia akan pergi gambar rajah ni, klik je create now. Second klik, pergi dekat import. Bila klik kat import, kita kena ada something yang benda yang kita nak masukkan lah. Sama ada dekat tajuk, dekat abstract. Cuma kalau boleh kena ada banyak tajuk, kalau abstract pun kena ada banyak abstract. Cuma kat sini saya nak try dulu. Jadi klik import, saya masukkan satu je abstract. Okay, bila masuk satu abstract, kata kita bincangkan tentang corporate social responsibility. Bila you screening yang bincangkan corporate social responsibility ni ada 10 kajian. Jadi kat situ copy semua 10 abstract dia. Tu nak nampakkan lebih cantik lah. Cuma ni saya dummy satu abstract saja. Okey, kita masuk, kita import, copy and paste saja. Lepas tu kita import words. So dia tengah running, nampak yang paling tinggi performance 7, study 6. Sepatutnya 6 ni, study ni saya delete. Dan sebab study ni bukan keywords kan. Okey. So dah dapat gambar rajah tu, klik visualize. Okey. Dia running, dapat keluar gambar kentang. Jadi kita bukan nak gambar kentang kan, kita nak gambar rajah pokok tadi. So pergi dekat shape, Okey, kemudian pilih nature. Lepas pilih nature tu kita pilih gambar rajah pokok. Lepas tu kita klik visualize balik dan running kan. Lepas pilih gambar pokok, klik visualize. So dia running. Jadilah pokok. Pokok ni dah nampak lagi cantik. Ke atas tu nampak tu ada download. So klik download. You boleh nak download PNG ke JPEG dan sebagainya. Katalah saya pilih JPEG. Dapat gambar shape cantik je. Tak pecah pun gambar. Jadi semua orang boleh keluarkan words cloud dengan cara yang betul. Supaya dalam penerbitan artikel tu meningkatkan chances untuk terbit lah. So saya try yang kedua, saya copy saya punya abstract tu pergi dekat bahagian ni. Okey, kemudian saya pilih gambar TV, nak gambar rajah TV ni saya download, saya dapatlah gambar rajah ni. Jadi manfaat lah kan, words cloud ni pun kadang-kadang menarik juga untuk dapatkan supaya artikel kita tidak boring lah. So kita boleh masukkan words cloud juga. Okey, next. Setakat ni ada soalan? Okey, yang saya proceed Okey, alright. Doktor. Ya saya. Nak tanya macam bila hari ni dah hari ketiga kan mengikuti kelas doktor kan. Okay. Sebenarnya cuba juga menulis tapi keyakinan untuk menulis tu macam betul ke, boleh terima ke? Jadi macam keyakinan tu memanglah doktor bagi contoh banyak kan. Okay. Tapi rasa keyakinan diri untuk menulis dengan lebih orang kata nak hantar kepada yang doktor cadang-cadang, saya rasa macam bagi saya lah keyakinan diri tu kurang macam tu. Okey, keyakinan diri tu sebenarnya first kita aim untuk submission. Bagaimana kita target untuk membolehkan kita buat submission. Itu je. Kalau yang kita submit tu dapat terbit itu kita punya impian lah. Tapi kita jangan stres benda tu. So sekarang ni kita follow saja. Macam ni kan saya tunjukkan, pentingkan visual, tengok macam mana teknik. Saya tunjuk ni kita tunjuk macam ibarat saya gunakan perkataan slice by slice lah. Lapis by lapis saya nak tunjuk ni kan. Jadi kalau dalam penulisan literature review tu perenggan pertama nak tulis apa pun saya tunjuk. Okey, dekat sini nak tunjukkan bahawa saya nak pelbagaikan, nak highlight beberapa perkara penting. Tadi tu first impression, first paragraph dalam literature review bagi saya juga penting. Kadang-kadang saya start kadang untuk first perkara pertama nak tulis dalam literature review ni apa kan? Okey, jadi perkara tu yang saya rasa saya perlu kongsikan lah. Tadi dari segi kerisauan, tak ada confident untuk submit jurnal ni, tu kena secara positif dia kena tolak tepi lah. Kalau kita nak cerita adakah yang menerbitkan artikel jurnal dekat top publisher ni orang-orang hebat, saya tak setuju. Kan? Kerana kalau saya melihat pelajar-pelajar sekarang pun, kalau saya tengok dekat Malaysia ni, pelajar-pelajar master pun hantar dekat Emerald, tak ada masalah. Pelajar saya hantar ke Emerald pun tak ada masalah. Kan? Kadang-kadang saya cabar dia orang, saya tak kata dengan dia, nak hantar kat jurnal ni tak perlu analisis hebat-hebat. Kan? Kalau boleh pakai kalkulator saintifik, pakai kalkulator saintifik, pakai Excel je kira, tak payah pakai software pun. Yang paling penting penulisan kita tu memberi manfaat.
supaya penulisan kita nanti tu dibaca, akan mendapat banyak orang view, orang download dan citation. Jadi kebanyakan orang yang nak baca ni bukan kompleks punya analisis. Saya boleh kata semakin kompleks kita punya analisis, semakin kurang orang nak baca artikel kita. Kan? Jadi, tapi bila kita nampak mudah dalam artikel kita, jangan ambil perkara-perkara. Kita ni dah kalah dulu sebenarnya. Dah kalah dulu sebenarnya. Kalau kita ni orang yang ada nama, tulis apa pun akan terbit. Tapi kita ni maksudnya kita kalah dulu kat sini. Kalau nak bagi terbit, elemen-elemen tu penting. Tadi untuk visual kan. Banyakkan table, banyakkan figure, banyakkan visual. Kan? Kita dah bincang dah minggu-minggu awal. Itu semua adalah kalau chief editor atau publisher inginkan. Jadi kita kena fulfill apa yang publisher nak. Okay? Jadi dekat situ kalau tanya saya jangan risaulah. Yang paling penting cuba cabar diri. And kita dah boleh submit. Kalau submit tu satu kejayaan. Cuma dekat sini, bila submit, janganlah melepaskan batuk di tangga je submit. So, kita dah fulfill lah semua bahagian-bahagian penting yang patut kita tulis. Elok daripada bahagian abstract, bahagian pengenalan dengan literature review. Okey, alright. Boleh jadi jangan negatif ataupun rasa takut. Kita boleh submit, tak ada masalah. Cuma kalau kata nak submit macam awal-awal lagi dah kalah teruk, tak payahlah nak fikir benda ni, malas lah. Takutlah nak buat benda ni apa dan sebagainya, tak boleh lah. Jangan risau, sebenarnya dalam penulisan ni, penulisan artikel jenis ni belajar tekap. Bukan semua benda 100% kita buat sendiri. Tengok, dia pun masuk table, kita masuk table. Dia buat peringan pendek, kita buat peringan pendek. Dia buat synthesize, kita buat synthesize. Cuba belajar macam tu dulu. Saya sendiri pun tulis artikel sampai sekarang. Bila saya plan je nak hantar jurnal, malam ni saya dah aim dah jurnal ni. Saya akan selongkar je jurnal tu. Saya fikir artikel ini dibina berdasarkan visual dan standard dekat jurnal itu. Macam mana style dekat situ, saya ikut je. Kan? Jadi itu sangat penting lah. Boleh so saya nak terus sambung dengan however ni. Jadi Doktor, satu lagi soalan. Okey, boleh silakan. Kalau macam artikel yang kita nak publish tu mesti berkaitan dengan kajian kita kan? Yeah. Ataupun like just cukup syarat like if we go for like a normal general things like macam hari tu doktor kata tu how to find sample size, is that considered sebagai syarat terbit artikel? Untuk bergraduat ke apa? Untuk graduan. Tak ada masalah. Selagi mana dia melibatkan penulisan kita daripada tesis kita. Tak kisahlah dia dekat bab 1 ke, bab 2 ke, bab 3 ke, bab 4 ke, bab 5, tak ada masalah. Kalau just general, very general, how to find sample size for a quasi Tapi kita punya citation tu merujuk bidang kita tak? Betul tak? Macam contoh kajian saya buat tu berkaitan dengan quasi. So like if I want to publish kata how to find a sample size for quasi tu kan? Yeah. Is that related? Okey, kita macam ni lah kan. Kalau macam saya lah kan. Kalau kajian saya tu berkaitan dengan tourism, contohlah berkaitan dengan tourism. Jadi saya cubalah at least kalau tak membawa keyword kepada topik saya, tetapi dia merujuk kepada contoh saya letak for tourism industry. So ada satu perkataan yang mewakili kepada tajuk saya. Itu kalau nak play safe lah. Kan? Kira keyword tu lah. Keywords tu. Kan? Walaupun benda tu topik pasal sampling, tak menampak pun variable atau konstruk atau tema kajian saya, tapi memang kajian saya buat kat tourism, jadi artikel tu saya letak for tourism industry tu on behalf kepada topik saya lah. Baik, thank you doktor, thank you. Alright. Keyword tu kena ada lah, bukan exactly title kena sama dengan thesis. Which is dia boleh ambil daripada kita punya satu hipotesis, boleh ambil daripada kita punya objektif, daripada research question. And kalau kita buat paper daripada bab 1, contohnya daripada latar belakang kan. Jadi topik kita very very general lah. Tapi how to relate, supaya orang tengok. So bila tengok tajuk kita ni, ada kaitan dia lah. And walaupun bukanlah melibatkan keseluruhan perkataan dalam tajuk tesis kita, tetapi ada keywords yang represent yang tu. Kan? Okey, boleh. Okey, bila dalam tesis, apa yang saya jumpa bila saya bedah tesis, saya rasa yang ni kita kena belajar banyak lah. Ini kita kena belajar banyak. Tadi kita kena belajar banyak buat visual.
And buat visual kan. Maksudnya visual macam table, figure. So kita kena usaha yang tu. Okay, kalau kata ada kawan-kawan kita pandai buat infografik yang kaki buat design lawa-lawa tu, why not kalau dia boleh bantu dan sebagainya, ataupun kita minta lah kos-kos rendah lah. Kadang-kadang pelajar-pelajar STPM ni, pelajar CJ, pelajar diploma ni pandai buat grafik. So kita serah pada yang pakar lah. Okay. Namun yang ni memang kena kita sendirilah. Bagaimana menulis however. Walau bagaimanapun, bila saya study, bila saya tengok perenggan-perenggan ni, bila dia orang tulis kat literature review, bila cerita macam mana tulis perbincangan dalam literature review, antara perkataan mahal adalah however. Jadi saya cubalah mengkaji beberapa artikel jurnal yang menggunakan however tu lah. Contoh macam ni lah kan, conceptual framework and linkage between social capital and disaster preparedness, a case of orang asli, families in Malaysia. So dekat sini kita tengok dekat bawah tu lah, sikit je lah kan, just kita nak belajar semua kedudukan macam mana orang nak buat perkataan however tu. Dalam artikel ni, dia buat closing dia. However, Kampung Gumun was selected for this study as most of orang asli people live in this village. Walaupun dia cerita atas tu kan, dia cerita awal sikit kan, dia kata there are 5 village. Dia cerita lah, terdapat 5 kampung in Tasik Chini, Kampung Gumun, Kampung Melai, Kampung Cenahan, Kampung Hulu, Kampung Gumun, okay. Namun walau bagaimanapun, Kampung Gumun yang dipilih. Saya tak tahu adakah sesuai nak gunakan perkataan however tu. Tapi kat sini nyatakan dulu. Jadi kaedah however yang pertama ni, dia nyatakan dulu semua kampung tu dan dia akan pilih hanya satu kampung tu. Dia bagi justify kenapa pilih kampung tu adalah kerana the most of the orang asli people live in this village. Tu justifikasi kampung tu lah paling ramai sekali orang tinggal. Kan? Ini contoh nombor 1, bagaimana nak memasukkan perkataan however ni yang kat sini adalah di last punya paragraph. Okay, right. Kita tengok yang ni pula, yang ni daripada case study, a micro business in Jelutong wet market in Penang, Malaysia implication for CSR scholarship. So kita tengok kat sini, dia letak however tengah-tengah. Ayat pertama dia kata, there are 3 theories established in the cornerstone of the modern social capital theory. Okay, ini saya pun tak pandai sebenarnya. Saya biasanya however, lepas titik ayat pertama saya however, tapi ini duduk tengah-tengah. Kita kena belajar juga macam mana nak buat however ni tengah-tengah. Okay, today, concept of social capital, however, is a result of the mixture of the functionalist, critical and rational theoretical tradition. So kita tengok kat sini, dia kata today is concept of social capital. However, okay, the result of mixture functionalist. Itu ayat dia duduk tengah-tengah tu. Macam mana kita nak belajar nak buat however duduk tengah-tengah tu kan. Okay. Okay, next, planar perspective in governing and producing sustainable cities in Malaysia. So dia duduk tengah lah. So macam kita nak menyatakan macam ni lah, nak nyatakan macam kita punya research gap lah kan. Sorry. However, little research has been conducted into the role of local governments in promoting sustainable cities in developing countries such as Malaysia. Okay, saya nak tekankan sikit sebab ini literature review. Bila saya cerita tentang however ni, sedikit sebanyak dia mempengaruhi penulisan bahagian mana? Literature review gap atau research gap. Literature review gap atau research gap. Itu sangat penting. Dalam penulisan artikel dalam literature review ni, penilai paling suka adalah bahagian terakhir. Atau setakat bahagian yang kita merumuskan potential research gap tu. Research gap tu. Jadi antara perkataan yang saya rasa kita kena belajar adalah bagaimana nak menggunakan however tu. Kalau kita dalam bahasa Melayu tulis walau bagaimanapun. Kita cerita dulu status dia, lepas tu cerita walau bagaimanapun. Kan? Contoh kat atas dia kata, there has many examine mechanism measuring monitoring. However, dia ada citation banyak tu kan. However, little research has been conducted into the role local government promoting sustainable city developing countries such as Malaysia. Ini contohlah kan. Saya nak beritahu dah banyak kajian kata sustainable development ni. Namun sedikit je. Okay, next, CEO age and risk talking of family business in Malaysia, the inverse as curve international. Sorry, as curve relationship. Okay. So dekat sini dia tak macam biasalah kat sini dia cerita dulu based on denotion bla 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 bla. However, beyond the certain age threshold,
the tendency of taking risks is likely to be influenced more significantly by career horizon effects. Kan? So dia nyatakan tengah-tengah kat situ. Okay. So ada banyak kat sini kan, tapi kita seronok nak tengok. Ini study pun menarik topik ni pasal AKA, itu awareness, knowledge, attitude ni penting. Kalau siapa yang kaki menulis artikel, so benda ni kena take notes lah. Oh, akar jarang jumpa akar, biasa jumpa SCAR. SCAR maksudnya skill, knowledge, attitude, tapi ni awareness. Awareness kita panggil akar, AKA. Okay. So jurnal ni dia cerita however, mula-mula dia cerita this is due to less awareness, knowledge and attitude aka regarding usage for drug among the public. However, this issue can also be triggered if antibiotic are abused and overused. Ni gunakan however kat sini. So next paper, understanding opinion sustainable development among youth in the higher education institution in Penang. So dia ada dua however ni, peringkat atas dia cerita several study concern sustainable development specifically among youth has been published. However, the result of this study were found to be very so nak gunakan very simple lah. Ayat pada peringkat awal lagi kita dah masuk second sentence dalam perkataan however. Yang ni the last paragraph. So dia kata however, it was clear that there is a wide understanding of sustainability among the respondent. So kat sini dia nak highlight lah, dia nak sebagai penutup. Jadi sesuai however nak letakkan penutup lah. Macam ni dia highlight, dia kata okay, however it was clear that there are wide understanding of sustainability among the respondent. So mock instructor design and challenge, what can be learned from existing mock in Indonesia and Malaysia. So duduk tengah-tengah kat sini lepas dia cerita, however the existing literature in this area offer suggestion to instructor for solving design challenge such as turning to the stakeholder, assessing available published journal and report and utilize application that give the guidance of course on course design. So dia cerita lah kan, boleh kata atas tu dia challenge ni emosi, tak apa. So kita ada beberapa pandangan literature review. So penggunaan dia counter back, dia gunakan however tu untuk reflect balik kan. Okay, why girl get married early in Sarawak, Malaysia? An exploratory qualitative study. So digunakan di bahagian penghujung. However, the factor contribute to child marriage may differ as they are shaped by the social culture context of each country and region. So penting however ni saya nampak bila saya bedah tesis, so kita kena mahirkan however. Saya tengok ramai researcher banyak menggunakan perkataan however bila nak melaporkan dalam bahagian literature review. Sebab tu saya kumpul, saya compress, saya nak tunjukkan banyak contoh bagaimana nak menzahirkan however. Macam inilah kan. So yang ni pun bagi saya tak ada skill yang ni. Saya pun kena belajar. Mula cakap coding, workplace, spirituality, a variety definition that have been suggested. Titik dua bertindih tu. However, comma pula, is commonly defined as the recognition the employee have inner life, the nourished and the nourished by meaningful work to take place in the context community. Kalau tengok tu, have been suggested, titik dua bertindih, however, comma, ini pun skill juga. Saya pun kena belajar juga cara nak menulis however tengah-tengah ni. So next, confirmatory factor analysis, the behavior intention to use smart wellness wearable in Malaysia. So dekat sini lepas dia cerita tentang a few citation kat sini. However, recent research study on user accepted of wearable have examined limited number of critical factor from the technology perspective. Okay, kadang-kadang ni kalau kita nak menulis kita punya literature gap atau problem statement, benda-benda ni boleh pinjam ayat. So kat sini nak cerita dia base pada beberapa kajian lepas, iaitu recent research yang kajian lepas yang terbaru. So have examined a limited number. Nak gunakan ayat kan. Examine a limited number of critical factors. So ni topik dia lah. Critical factor for technology perspective. So kita boleh ambil pinjam ayat ni untuk memantapkan cara penulisan kita punya literature gap lah. Okay, next, the diversity traditional Malay kuih in Malaysia and its potential. So dia cerita lah, understanding sustainability issue, the youngest generation undoubtedly coming into mind, the next generation. Okay, betul bla bla bla. However, has reached that there are prevalence challenge to sustain traditional Malay kuih in the youth. Okay, next, a preliminary insight into the environment awareness community in the vicinity batik manufacture unit in Kelantan, Malaysia. So blah, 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 blah. However, more than half of them were observed to be aware of the wastewater disposal method and the associated
environmental and health impact the wastewater discharge. Kan. Okay, kita tengok yang lain-lain. Interest. Ya, saya. Maaf, saya nak tanya, kalau like doktor tunjukkan artikel ni, that means when we are using however, we are trying to tunjuk dia punya gap dalam research. Macam Kalau tu. dalam literature review lah, kebanyakan dia. Dia tak semestinya lah kan, tak semestinya dekat literature, menggambarkan dekat bahagian potential atau research gap, tapi kebanyakan lah. Antara perkataan yang untuk menegaskan sebenarnya, contohlah kalau kita kan, kalau kata lawan dia adalah so what, kita cakap Ahmad buat apa, Abu buat apa, Siti buat apa, so apa yang you nak conclude, apa yang you nak tegaskan. Jadi dengan kita melibatkan perkataan however ni, kita nak beritahu walaupun benda ni dah banyak orang discuss, namun begitu perkara ni masih lagi kurang orang buat. Itu contoh-contoh penulisan kat sini lah. Maknanya, ya saya. Maknanya we are trying to prove point kita macam point kita untuk paragraf tu lah. So dia macam ni, dalam penulisan kita, emotion kita atau penulisan kita ada up and down. Kau tak nak flat kan. Kalau cerita dia tak ada however ni macam flat lah. Kan kalau however ni kan penulisan ni kita kontras. Dan kita nak tunjukkan sebaliknya. Tu maksud je lah. Cara penulisan kita kadang-kadang orang kata flat je. Kan? Kita pun yang saya say, in addition, therefore, hence, kita banyak gunakan peranan wacana, conjunction words. Tetapi saya rasa kat sini bagi macam ni lah kan, dia buat interestingly, on other hands, therefore, so dia ada lah kan. Tapi perkataan-perkataan ini connecting antara satu ayat ke satu ayat. Tetapi bila menggunakan perkataan however ni, orang akan berhenti kan. Konsep dia kalau mengaji tu kena berhentilah kan. So however ni apa benda dia nak highlight sebenarnya. Jadi bila kita membaca, saya selaku penilai ni bila membaca, bila jumpa perkataan walau bagaimanapun atau however ni, ada perkara serius yang dia nak tunjukkan. Yang point saya tu boleh dapat tak sebenarnya? Boleh. Maknanya dia ada up and down lah, tone Maksudnya dia flat je kan. Tak tahulah kalau you all baca ke saya seorang je perasan tak bila kita baca jadi penilai, jumpa perkataan however is something like macam kena looking forward lah apa yang dia nak highlight sebenarnya. Saya selaku penilai memang baca tesis dengan artikel jurnal, memang kita akan stop tau bila jumpa however. Sebab dia ada however tu ada something yang dia nak highlight. Baik. Itu contoh lah. Mungkin kat sini siapa yang dah biasa mungkin dapat tangkap. Tak apa, tanya je. Kan? Nampak macam over lah pula kan, banyak discuss pasal however. Okay, tak apa, saya ringkaskan lah. Kan? Tapi itulah contoh banyak ni kan. Nanti you tengok lah kan, pada slide ni contohnya at present student awareness ni, practice a waste management recycling measure university student ni letak however kat ni lah. So dia cerita dulu citation, however, SWM remains one of the main environmental challenge in developing country which include Malaysia. Kan strong statement tu. Dia lepas review dia cakap however. This is remains one of this main environmental challenge in developing countries which include Malaysia. Ingat kalau kita buat however ni, silap-silap orang akan cite kita. Nampak tak kat sini? Bila cakap dia kan, ni artikel ni, walaupun dia duduk kat literature review, tapi bila kita dah keluarkan however ni, kita dah conclude kat sini, silap bagi orang yang baca, dia buat citation tau. Kita tak mengharapkan citation di sini, kita mengharapkan citation tu dekat bahagian finding dengan conclusion, tapi kadang-kadang orang yang membaca tu mengambil kat sini ni. Dia strengthen kan, dia cite kita pula, berdasarkan kita kata one of the main environmental challenge in developing country which include in Malaysia. Jadi dengan kita conclude however ni kadang dapat citation. Jadi publisher smart, dia dah faham dah tu. Sebab apa, kenapa yang bila buat however ni ada kekuatan dia sendirilah. Maksud saya macam mana kita tak nakkan you penulisan dalam literature review tu flat sangat. So ada up and down, ada emotion kan. Kita ada benda yang kita nak strengthen, ada benda yang kita nak tegaskan. Jadi however tu satu ayat penegasan. Bahawa kita nak kena tengok, jangan walaupun nampak macam boring, walaupun dah banyak orang buat, kan, walaupun orang dah bincang sana sini, so perkara ni dah lama orang bincang, so untuk respon dengan semua citation itu,
So kita menggunakan perkataan however kan, untuk melihat sesuatu angle yang mungkin orang yang terlepas pandang. Okay. Innovation Management Practice, a review guidance and future research SME. So kat sini dia kata atau bla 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 versus large company. Many study analyze the issue in the large company. However, ayat dia, there is less literature available that collect the drivers of innovation practice in SME. Ini basically very simple punya sentence lah. So dah banyak orang buat dekat large company tapi sangat kurang dekat SME. Digunakan however. Last sentence, okay, dia kata however, focus SME that also participate in open innovation which generate significant positive effects their performance. And maksudnya walaupun dekat atas tu dia kata more successful innovation process because they carry out R&D activity more frequent. So dia kata banyak orang berjaya ni R&D activity dia syarikat besar. Tapi dia beritahu walaupun banyak kajian membuktikan syarikat besar ni berjaya dari segi R&D dia, however, satu kajian daripada Santoro ni, focus on SME also participate in open innovation which generate significance. Itu cara dia lah. Ni very basic. This one ni very basic untuk counter untuk gunakan however. Jadi kalau tanya saya, siapa yang nak belajar tentang buat however, ini dalam perenggan ni adalah cara good start lah. Untuk kita gunakan cara yang mudah untuk menggunakan however. Okay, next topic mediating effect or enterprise risk management implementation. So digunakan. So however, even the most successful OE program need to improvement because the new regulation enacted, new risks are emerging employment demand for the healthier and safer working environment and new tool technology are discovered. Ini panjang lah sikit lah. Okay, next, end of life vehicle management comprehensive review and so blah blah blah. This the study almost exclusively consider cost or profit as the only objective function. Exact solution method are mostly provided. Kuat tu. Waktu kita balas. However, the vast majority of review study were illustrated in either small or medium size case. Okay, alright. Itu maksudnya lah cara kita nak gunakan however tu. Okay, next, sustainability in the marine park is knowledge, attitude, behavior, still relevance. Ini dia pakai KAB, knowledge, attitude, behavior. So dekat sini ayat pertama sekali. However, empirical support for KAB, knowledge, attitude, behavior theory is still lacking. And the linear relationship is considered too simplistic. Nampak dia mula dia bagi terus gap tu dekat first sentence in the paragraph tu. Dia terus however terus kat sini. Kan? Ada pelbagai cara nak menulis however ni. Okay. Bawah tu dia bla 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 bla. However, the high potential of construction materials being reused on site and recycled off site. So dia cerita lain tu Okay, macam lagi, saya suka kumpul, nampak macam tak berhenti however ni. So, dah masuk paper yang ke-20 supaya kita melihat semua. So, apa lagi however, data on the average wage and the number of employee in Malaysia. Ya, saya. The empirical evidence just now doktor kata tu refer kepada kajian sebelum ni ke? Empirical maksudnya satu penyelidikan lepas. Maksudnya, kita banyak artikel kan. Kalau paper general review tu bukan empirical study. Kalau kita jumpa artikel berbentuk literature review atau macam SLR, itu bukan empirical study. Kita jumpa paper conceptual, itu bukan empirical study. Kalau paper general review pun bukan empirical study. Paper empirical study ni yang collect data. Contohlah pakai questionnaire. So dia collect data, so dia analyze, dia dapat result, dapat dapatan. Itu dia panggil sebagai artikel berbentuk empirical. Kita panggil research article lah. Orang pergi interview kan, dapat dapatan interview tu, transcribe, dapat dapatan. So dia tulis artikel. Itu artikel berbentuk empirical lah. Bila sebut empirical artikel ni maksudnya artikel yang terhasil daripada sebuah penyelidikan sebenar. Maknanya dia kena ada kuantitatif atau kualitatif analisis lah doktor Ini paling penting dia ada data collection, dia sendiri collect data, dia ada instrumen, dia collect data, analisis, dapat result, itu dah maknanya empirical. Okey, baik. Kalau macam ni tak, kita cuma pakai literature review je kan. Paper general review based pada literature lepas je. Dan buat SLR pun literature review lepas je. Buat paper general review pun literature review lepas. So dia tak kumpul pun. Dia tak collect data, tak ada instrumen pun. Yang tu kita tak call dia sebagai empirical paper lah. So lawan dia lah artikel tanpa data bermaksud bukan artikel bersifat empirical.
So kalau kita tulis just say reference, we are using artikel yang tak ada empirical data, macam mana kita nak Cakap biasalah based on the previous research lah. just Dia previous research juga kan, dia research okay. juga, tapi tak boleh based on the Tak perlu empirical. Tak payah sebut perkataan okay. empirical tu lah, non empirical. Ada what non empirical? Okay, Dia baik. pakai Thank empirical you. ada data, non empirical tak ada data. Okay, alright. Thank you yang tu. Okey, lain-lain nanti you tengok lah kan. Saya skip lah untuk however ni, mungkin terlalu over lah pula nak cerita pasal semua ni, tapi memang saya seronok. Tak tahulah saya seronok seorang-seorang ke kan, tapi masa saya himpun ni memang saya seronok lah kan. At least I have one collection mengumpulkan artikel-artikel yang menggunakan however. So saya increase jugalah macam mana untuk memperkayakan penulisan saya dengan menggunakan perkataan however ni. So banyak nanti you tengok lah, however ni saya skip lah kan. So kita ada semua lebih kurang 25 contoh bagaimana nak tulis perkataan however. Okey. Alright, kemudian bedah dan bincang untuk menulis perenggan research gap. Yang tadi itu however, tadi yang tanya soalan yang saya jawab tadi apa? Tak semuanya, tapi kebanyakan perkataan however digunakan salah satu yang digunakan untuk highlight tentang research gap. Dan saya ada satu lagi perkongsian secara jelas untuk nampakkan research gap tu dengan perkataan gap tu sendiri ataupun sinonim perkataan untuk research gap. Okey, kita pergi pada slide ni Contoh yang pertama, well-being of mother of children with autism in Malaysia and interpretative phenomenological analysis study. Okey, kat sini dia cakap perkataan apa yang jadi keywords kepada kita punya research gap. Kat sini dia cakap with population of which little is known, few study specifically examine. So katakan itulah perkataan yang kecil, yang hanya beberapa saja yang tahu dan hanya melibatkan beberapa kajian yang sedikit. Tu yang pertama lah Just kita ambil keyword sikit-sikit, nak cepat sikit So yang paper yang kedua, Padi, Rice and Food Security in Malaysia, a review of climate change and impact. So dia pakai perkataan kat sini, such unfavorable conditions. Tu dah, such unfavorable condition. Okay, kemudian is no more a problem in Malaysia. Okay. Moreover, lack of policy coherence. Ini maksudnya perkataan-perkataan yang ada kekuatan sendiri untuk kita memboleh, selain pada menggunakan however, apa perkataan lain yang boleh mencerminkan kepada research gap. Okay. So next yang paper ni daripada DMIC based approach sustainability value stream. So dia kata to identify ways to reduce the gap. Ini memang gunakan perkataan gap sendiri lah. To identify ways to reduce the gap. Okay, next paper, enhance customer retention using customer. So dia buat, this research is very important to conduct. Okay, ni saya sebut. Gap ni dia bukan dalam sounds negatif saja. Dia positif, macam very important tu adalah contoh research gap dalam sudut positif. This research is very important to conduct. Nampak macam overclaim kan? Tak. Dia sebenarnya nak beritahu tentang betapa pentingnya perkara ni. Okay, dekat bawah tu, another benefit expected from this research is literature enrichment. Nampak tak? Dia menggunakan kat sini adalah perkataan positif. Literature enrichment, very important to conduct. Okay, next. Kat sini, thus creating a gap. Kat sini nyatalah. Nevertheless, most of the factors are related to industry, thus creating a gap for the causal relationship between coordination factors. So kat sini memang gunakan perkataan thus creating a gap. Okay. Next, it could be suggested that the lack of, ini pakai lack of lah, lack of. So another thing is ayat pertama, perenggan yang pertama dia dah guna dah. This article sought to explore an important gap in the Malaysia higher education engagement literature, identify the international factors. Okay, jadi maksudnya kita tadi dah explore ada 25 kan yang gunakan however. Selain pada however, ada lagi beberapa keyword boleh represent sebagai research gap. So yang ni paper KAP, Knowledge Attitude Practice. Okay, dia gunakan however kat sini. Dia gunakan however lah. However, none of respondents have mentioned. Okay, bawah tu has only been introduced in the mid-2017. The lack awareness among the respondents on this guideline significant reflect the lack of promotion. Ayat sedap tu. And this guideline significantly reflects the lack of promotion.
So ada perkataan lain, argue that institution are faced with governance issues. Okay, yang kat bawah tu dia kata bla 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 bla. The offering proper direction for planning and operations. Okay, kita laju-laju sikit kan. Ni ayat, gunakan sedap ayat dia ni. Dia pakai bla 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 has been reported but still minor case. Dia pakai but still minor case. Bawah tu, had vaccinations should be considered an important aspect. Okay, ni bahasa positif. And however, for few notable reasons such as poor knowledge. Tu kritik sikit lah, negatif kat situ. Okay, next. Okay, saya tak baca title artikel lah. Nanti jadi first slide lah kan. Meaningless had the no significant effects. Okay. So next, dia kata needs to identify area for improvement. So dia kata bla bla bla, e-governments in order to narrow the gap with others country in the world. Tu antara benda yang kita boleh pinjam juga lah ayat dia. Okay, next, undesirable effects in his opinion did not involve, okay, underline in inability, revised by Putin, ni keyword dia lah kan, not fully explore and still considered at the embryonic stage, and with this knowledge gap, kita boleh gunakan terus perkataan tu, tak ada masalah. The impact COVID-19 tadi ni paper dia kata, however, further information on how to claim this incentive has not been released yet. Itu dia kritik sikit lah kat sini kan. Pasal kita punya practice lah. So dia gunakan however, further information on how to claim this incentive has not been released yet. Okay, next, risk management and corporate social responsibility. We know far less how to identify. No paper present a clear evidence. Our new approach fill this gap in the literature. Kan, ini contoh-contoh perkataan yang menguatkan sentence kita lah. Okay, uncertainty is further compounded by the lack of relation as a specific manner. Okay, bridge a theory practice gap. Okay, in all, ni contoh lah. All in all, we strive to provide concise overview of the extent knowledge and to highlight gap in that knowledge. Okay, nanti ni you boleh baca lagi lah. Saya tinggalkan ni. Okay, there is need to have holistic. Okay, kita skip ni lah. Nanti you control ni. Ini contoh-contoh yang kita boleh rujuk lah. Okay, next. Ada sikit beberapa lagi artikel tambahan untuk propose conceptual model. Walaupun tadi dah ada. So sedikit lagi lah. And yang kita boleh highlight lah. Tulis artikel berkaitan cadangan model kerangka konseptual sebagai penerokan topik baru. Contoh paper ni lah paper conceptual paper, nampak ni, conceptual paper, actions speak louder than the words, strategic communication and international signaling, a semio-pragmatic taxonomy. So hantar kat Journal of Communication Management. So dia buat macam ni. Nampak? Dia buat apa ni? Dia panggil kat sini adalah matrix ataupun nama dia table show the taxonomy. Okay, ni nama dia taxonomy lah. Taxonomy of semiotic dalam bentuk ni. Dia buat template ni. Nampak ni. Dia buat template ni. Kita panggil ni template matrix ni kan. Tapi kat sini dia panggil taxonomy of semiotics. Yang tu pun kita boleh propose lah dalam penghasilan artikel. Bukan hanya propose model dan framework je, tapi kita boleh propose taxonomy semiotic ni. Macam kita buat je table table matrix ni. So yang second one, ego depletion in the way, the challenge of control communication and the role of regulative focus theory. So dia ni gambar nampak. Research framework, a study of proposition. Nampak ni, source, author, own creation. So dia punya gambar aja, dia punya research framework tu, dia keluar lah kan. Ni bidang communication biasalah ada sender, receiver ni kan. So next, navigation moral minefields in the VUCA world. The contribution and moral foundation theory to strategic communication research and practice. So ini masih lagi paper conceptual. Nampak dia keluarkan gambar rajah ni. Nampak tu source. Ayat tu penting. Own illustration. Nampak ni? Own illustration based on theory outline Graham and Hyde. So sebenarnya basic content ni dapat ni daripada theory outline by Graham and Hyde. Tu dia kena baca lah teori tu kan. Tapi dia mengilustrasikan kedua-dua ni dalam bentuk visual figure ni. Keupayaan dia ni nak keluarkan, dia nampak tu, own illustration. So dia buat the original 5 foundation. Okay. Their root in evolutionary adaptation. Ataupun dia panggil adaptive necessity.
in their trigger in the modern society. Maksud dia sekarang ni, memanglah dia nak lukis gambar ni merujuk pada paper Graham nampak atas tu kan. Banyak dia Graham the side tu kan. So based pada Graham dengan height lah. Tapi dia dah buat own illustration. Jadi ini nampak satu idea lah. Jadi orang bersungguh-sungguh artikel tu nak terbit, dia lukis gambar elok-elok kan, supaya nampak. Okay. Next, informality and strategic communication, making the case for forgetting concept. So yang ni lah dia buat macam ni pula. Dia buat ni. Decision premise, organization structure, the influence future. So based pada literature ni, atas ni semua literature ni. So dia visualisekan formal and informal structure. So dia nak jelaskan macam mana dia katakan formal structure dengan informal structure dalam gambar rajah kotak je macam ni. Dia tulisan yang dia bold dengan tulisan unbold. So dia nampakkan arrow tu kan. Undecided pergi arrow ke decided. So yang decided pun arrow kepada undecided juga untuk mutual exchange relationship. Ini tujuan artikel ni keluar supaya nak bagi kita idea lah. Jangan kita nak anggap bahawa paper conceptual tu kena propose model dengan konsep je. Okay. Yang ni dia buat table lah. Jadi kita pun kena banyak presentation dekat table lah. Ini salah satu tambahan lah kan. Table example kan. Dia pecah pada 3 tu. Communication channel, decision program and personal. Okay. Next. Yang ni paper review of factor effect gender. So dia tunjukkan gambar rajah dekat sini sebenarnya. Ni. Nampak tak gambar rajah tu? Figure 5. Factor influencing the university undergraduate decision about higher education. Jangan takut nak lukis diagram. Ini semua based pada literature. Literature dia dah view dah. Go through paragraph, go to paragraph. So last kali dia conclude. Bila conclude terdapat berapa dia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. So bila kata decision, factor influence university undergraduate about higher education, decision on our decision for higher education melibatkan 10 factors, iaitu gender role, attitude, motivation, parent influence, peer influence, social economic status, career expectation, academic performance, area study, institutional factors. So bila ada gambar-gambar rajah macam ni, bila kita terbit artikel, chief editor tahu bahawa gambar ni ada benefit dia. So kalau artikel tu release, akan banyak view kerana mungkin pelajar undergraduate akan ambil gambar rajah ni akan masuk dalam assignment. Okay, kita kena tahu populasi yang paling ramai dekat universiti adalah student degree. Dan sekarang ni biasanya pensyarah kalau meminta buat assignment di kalangan pelajar degree kena ada citation juga. Dan juga dia kena fulfill muka surat. Kadang-kadang assignment 30 muka surat. Salah satu strategi dia nak penuhkan 30 muka surat adalah masukkan gambar. Kan? Okay, and this one, nexus key attribute influence social collaboration among BIM actor, review construction literature. So dia tunjukkan proses dia. Dia mula-mula tunjuk, nampak ni gambar rajah dia. BIM dengan collaboration saja. Kemudian dia kembang BIM, collaboration dia pecah 2. Ada social dengan technical. Jadi kat sini dia pergi pula social collaboration. Daripada social dengan technical dia pergi social collaboration je. So yang ni yang dihasilkan dia punya framework dia. Jadi hasil daripada social collaboration pergi pada organization contact waktu dia kembangkan. Itu membezakan lah dia punya macam mana idea awal nak kaji benda ni lah. Memang BIM pergi pada collaboration. So collaboration tu ada keterkaitan dengan social. Jadi dia nak terus pergi pada social collaboration. Itu gap dia lah. Okay, nampak je. Dia keluarkan gambar rajah ni. Conceptual framework, the nexus of key attribute influence daripada social collaboration. Dia tak tamat di situ saja. Dia lukis gambar ni. Ada masa tengok macam muka orang, ada telinga. Kalau nak tengok macam kuali pun ada. Tapi kalau saya rasa ni, idea dah adalah kuali lah. Kuali masak tu kan. So kita nampak idea tu, nampak 1.0 BIM management strategy. Dia pergi 2.0 organization structure. So bila layer yang ketiga tu adalah 2.1, 2.2, lepas tu lagi 2.3 management support, 2.4 process oriented, 2.5 dan assessment arrangement, 2.6 foundation platform. Semua ni adalah key attribute for social collaboration among BIM actor. Daripada dia punya fokus kajian tu, dia nak pergi pada social collaboration tu, last kali dia dapat illustratekan conceptual framework di detail macam ni. Kita kena ukur lah diri kita. Kalau macam kita buat paper conceptual, orang bersungguh-sungguh nak keluarkan visualize supaya nampak isi intipati dalam conceptual framework. Jadi kita pun kena ikhtiarkan jugalah macam mana nak jadi conceptual framework kita. Ada design infografik yang cantik. Okay, next conceptual framework. Ini tadilah penerangan dia. Okay. Bedah dan bincang untuk menulis perenggan dengan membangunkan kerangka framework. Ini contoh nak bangun kerangka framework lah. Ini contoh. Macam mana rupa-rupa kerangka framework. Saya laju sikit. Ini contoh bila dia nak buat
The framework, inilah rupa bawah dia. Macam tadi lah, ni kesinambungan daripada proposed framework tadi kan. Sebab dalam literature review, end of literature review ni 2 je. You kena ingat, literature review ni 2 je punya outcome dia. Yang pertama adalah literature review gap, yang kedua framework. Okay. Alright, yang ni contoh-contoh lain lah kan. Ni keluarkan figure, macam mana dia keluarkan framework dia. Dan paper yang keempat ni, okay, figure 1, dia keluarkan gambar raja, nampak proposed framework. Okay, next paper ni, so dia keluar figure 18 dan 18 ni. Nampak detail bersungguh dia nak buat framework tu. Okay. So ni PRIMS, Strategic Decision Framework. Okay, figure 3 dia keluar macam ni. Nampak idea dia, nampak tu, Cyber Security Decision Framework. Okay. Alright, yang ni next paper yang ke-7 dia buat framework dalam bentuk macam ni. Okay, next dia buat macam ni, ASS framework. And halal Six Sigma program tu dia pergi pada 4 bahagian lah, quality and halal policy, halal defects, raw material dengan Six Sigma resources. Okay, next dia tunjuk macam ni. Ni biasalah kita jumpa kan. Biasa orang ada tunjukkan kita ada 3 construct dan saling ada hubungan. Okay, develop a framework for lean enterprise. Dia buat macam ni. A comprehensive lean enterprise framework. So dia letaklah lean enterprise tajuk dia. Lepas tu dia letak tengah-tengah tu ada supply chain, information system, concurrent engineering, just in time, elimination of waste, continuous improvement, total quality management, total productive maintenance, standardized customer relation management. So semua ni adalah human resource management, commitment leadership. Simple je kan. Biasanya kalau kata kat sini adalah kita panggil house framework ni. Kalau cara basic ni, ini cara buat house framework ni. Tapi tajuk dia adalah lean enterprise. Okay, alright. Ada soalan sebelum kita masuk academic flashbang ni? Okay, boleh academic flashbang ni kalau you tak refer pun tak apa. Okay, maksudnya saya dah bagi dah buku academic flashbang. Saya cuma keluarkan daripada buku academic flashbang tu. Kalau saya tak buat macam ni, orang tak nampak. Saya sendiri pun kalau tak keluarkan daripada buku tu, kita tak boleh nak bedah. Jadi tujuan saya masuk ke slide ni supaya kita boleh bincang perkara itulah. So kita ni memang lemah. Saya lah yang lemah. Bila saya lemah, saya ada banyak fakta tapi saya tak pandai nak susun ayat. Tu sebab apa kenapa saya kena refer buku academic flashbang tu. So kita guna kat sini pembinaan ayat demi ayat, uraian berdasarkan academic flashbang untuk bab 2. Ini fokus pada bab 2 lah. Bab 2 pula. Betul lah bab 2 lah. Ini bab 2 kan. Okey. Okey, ini maksud dia sikit lah kan. Alamak, ada soalan dekat bahagian chat. Okey alright. So yang ni adalah penerangan kenapa kita nak buat review of literature lah. So ada cerita lah kat sini lah kan. So kita nak menulis. Jadi bila nak menulis literature review tu kenalah dalam bentuk discussion. Okey, nampak ni. Refer to being critical. Kan. Macam mana nak highlight bahawa perkataan tu kita nak evaluating kat sini. Okey, jadi macam mana kita nak menunjukkan daripada satu idea kepada satu lagi idea. Kan. Jadi macam mana kita nak strengthen kan kalau kita ada satu benda yang kita nak highlight ataupun nak mention of gap. Tak apalah, slide ni general je lah kan. Kita nak tunjukkan isi dulu. Okey, kita pergi yang pertama adalah penulisan komen umum berkaitan dengan kajian literatur yang relevan. So kita mulakan dengan cara penulisan general comment on relevant literature. Jadi dalam buku academic flashbang ni, dia dah bagi kita beberapa ayat ni. Daripada ayat paling pendek, the literature on X. X tu kita punyalah. Apa yang kita nak highlight kan? Katalah, the literature review on system has highlighted several. Adalah system X contohnya kan. Sampailah yang bawah sekali yang paling panjang tu. The academic literature on system X has revealed that emergence of several contrasting themes. Jadi kat sini kan antara banyak-banyak ni kita kira lah sekejap kan. Ada banyak-banyak ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So sekarang ni kita ada contoh ada 16 ayat untuk cerita general comment on literature review. General comment ni orang umum dulu. Kan pakailah macam ni kan. Kalau kata more recent tu kena ada buat citation lah. More recent attention has focused on the provision of. Lepas tu kena buat citation. Kalau more recent tu kena ada 2 citation lah. Bila sebut more tu kena ada 2 citation. Okay. Much of literature concerns X rather than Y. Okay. The literature review on X highlight several. Jadi bolehlah pakai ayat ni.
And kalau kata tiada, tak sesuai, janganlah ikut, jangan paksa diri. Cuba kita tengok macam mana kita punya penulisan dekat literature review, khususnya bila sebut perkara-perkara umum dalam literature review. Biasanya bahagian-bahagian awal lah. Di awal bahagian literature review, kita start dulu dengan general writing on the literature review. Okey, yang ni dia punya penjelasan dia lah. Macam kita belajar dulu academic writing kat sekolah lah. Much of the greater part of apa? Ignore ke? Nak pakai focus ke? Contohnya, much of greater part of the literature on the system X focus on ataupun come from, take as a focus, is concerned with. Ini contoh dia lah cara nak menulis kan. Okay. Right. So kita nak cerita yang kedua pula, topik dia macam mana nak highlight. Bila kita cerita dalam literature review, tak boleh lari dengan perspektif sejarah kan. Kajian lepas berdasarkan perspektif sejarah, kita nak cerita dia lah bila dia bermula. Kalau yang bersesuaian kita nak cerita lah kan. Research into X as long history. Over the past 2 decades, most atau major advances X have allowed, and for many years, this phenomenon was surprisingly neglected by. Nampak tak? Jadi kadang-kadang kita nak menulis bila kita ada fakta yang lama, kita nak cite yang lama sebab ada benda ni kena sebut. Kalau tak ada benda ni, semua dalam bidang ilmu teori pun tak ada. Kan? So ada masa nak cakap dalam perspektif sejarah, nanti pilihlah ayat-ayat dekat sini. Okey, kemudian nak buat penulisan ayat yang menunjukkan bahawa objektif ataupun tujuan tertentu based pada previous research, area investigated as the sentence object. Kita katalah kan, to date, several studies have investigated. A number of studies have begun to examine. Various studies have assessed the efficiency of, ini contohlah, kalau ambil kat bawah tu, to date ataupun thus far, up to now, katalah saya pakai up to now. Up to now, several studies have assessed the impact of. Kan contoh ni. Itu yang ada kepelbagaian menulis. Takkan jangan kita asyik guna according to, based on, based to, based on, from previous study. Takkan nak pusing-pusing ayat tu je kita guna. Kan? Okay, next tentang sama juga untuk ayat-ayat lepas berdasarkan objektif kan. So kita kata has been proposed to explain how, kita ambil panjang sikit lah kat bawah tu kan. The role of X have been studied extensively. Siapa? Kan? The relationship between X and Y has been widely investigated. Siapa? Kan? X has also been shows the reverse and anti-inflammatory effects. Kan? Kita boleh ambil. Ni kan? Okay, next cerita tentang pendekatan tertentu. Maksudnya cerita tentang kajian lepas tapi based pada approach taken. Ataupun disamakan, maksudnya ayat-ayat kajian lepas berdasarkan pendekatan tertentu. So approach tu kita gunakan perkataan pendekatan lah. Most research on X has been carried out in 2 different approach. Inilah perkataan pendekatan tu, approach tu kan. Most research investigate at have utilized. The majority of previous study on X are based on using this approach, and researcher have been able to. Jadi gunalah ayat-ayat ni untuk menceritakan tentang kajian-kajian lepas tapi berdasarkan pendekatan tertentu. Okey, ini tambahan lagi. What we know about X is largely based upon case ataupun clinical, empirical. Most recent study, much of research to date has been. Okey, ini contoh-contoh penulisan ayat-ayat kajian lepas berdasarkan apa yang telah dibangunkan, yang telah dicadangkan lah. Berdasarkan kajian lepas, apa yang telah didapat, apa yang telah dibina lah. Several lines of evidence suggest that previous research has established that data from several studies suggest that a number of studies has postulated convergence between. Recently, considerable evidence has accumulated to show that sedap sikit ayat dia kan. Jadi kan, apa yang saya kongsi ni saya ambil direct daripada buku Academic Flashback. Yang kedua ni, you tanyalah mana-mana journal macam notes dalam Elsevier. Elsevier saya cakap dalam notes, dia buka dalam website. So, diminta dalam tip dia minta kita refer buku Academic Flashback ni. Ni, Elsevier ni cakap nak tulis artikel refer buku Academic Flashback ni. Sebab tu saya tunjuk ni. Maksudnya bukan Elsevier ni. Most of the
reviewer, chief editor memang highlight, memang highly recommend siapa-siapa nak tulis artikel jurnal, referlah buku akademik freshman ni supaya kita ada memperkayakan kaedah penulisan, mampu untuk ada penulisan yang variety, bukan duk ulang-ulang single sentence yang tu je. Kan? Okey, jadi kita kena usahakan juga macam mana nak tulis ayat-ayat demi ayat ni lah kan. So next, and sama lagi, and kat sini ayat yang telah dibangunkan berdasarkan kajian lepas, it has been argued that several previous studies have reported. To date, several studies have found. Ni contohlah. Betul-betul, kalau you manfaatkan buku ni, selesai masalah kita. Okey, yang ni nak ceritakan tentang stating which currently know about the topic. Menyatakan apa yang berkaitan yang kita telah ketahui tentang topik ini. Contohlah, X increase when X is able to affect, X is positively related. Yang panjang sikit bawah tu kan. X is significantly reduced during the first month of Okey, yang ini adalah cerita tentang previous research. Nak highlight negatifnya outcome. Nak menegaskan keputusan negatif lah. Okey, kita nak ceritalah kan berdasarkan dapatan kajian lepas kan. Previous study have failed to find any benefits. Ataupun previous study have failed to demonstrate. Apa kan? Previous study have Previous study have not been able to find. Ini nak menegaskan keputusan negatif lah. Ni penting ni. Bila kita dalam penulisan dalam literature ni mungkin perkara ni yang kita nak highlight. Okay. Jadi ayat untuk highlight negative outcome ni untuk muka surat ni kena ambil ni. Ni bahagian penting ni yang untuk kita masukkan dalam penulisan artikel kita. Okey, yang ni cerita tentang important study. Kita nak cerita tentang merujuk kajian lepas untuk menjelaskan tentang beberapa kajian penting lah. Before Smith 1961, it was generally believed that kan. So ambil ayat-ayat ni kan. Perhaps the best known study using this approach was carried out by Smith. Kan. Okay, by far perhaps the most detailed. Okay. So yang ni yang kesenambungannya referring to a single investigation in the past. Time prominent, maksudnya nak merujuk satu-satu penyiasatan lepas, kan? Investigate, kan? Daripada previous kajian-kajian lepas. Contoh kat sini, in 1959, a seminal article was published. 30 years later, Smith 1974 reporting this case. Ini nak cerita betul-betul benda-benda yang masa lampau lah. Okay. In 1919, Smith et al. Found that. Jadi gunakan kepelbagaian kat sini pun kita nak meng-highlightkan benda-benda yang lama lah. Tapi merujuk pada sumber-sumber yang prominent, yang utama ni. Kan? Okay, next, referring a single investigation in the past, investigation prominent. Kita nak menyiasat berdasarkan satu-satu penyiasatan lepas, berdasarkan penyiasatan tersohor ni. Ini citation nama-nama besar ni. One study by Smith, nampak tu? One study of Smith examine the trend in a recent study by Smith and Jones involved a qualitative study by Smith describe how okay. So next, penulisan rujuk kepada satu-satu penyiasatan lepas, iaitu berdasarkan penyiasatan tersohor juga. Dia startkan in, nampak tu? In an analysis of X, in a follow-up study, in an investigation into X. Apa lagi? In a study conducted, in a randomized control study, in a recent cross-sectional study. So ni kat sini nak gunakan ayat-ayat lah kan, untuk nak meng-highlightkan daripada prominent authors yang kita nak nyatakan lah kan, satu-satu penemuan itu walaupun dah lama. Okey, yang ni sambungan lagi. To examine this issue, Smith carried out the series of experiment to compare the X with Y. Smith kan, bawah tu using talking a historical approach. Kan, using talking and evidence-based approach. And Smith 1919 shows that. So ni masih sama lagi. June 2018 compare, June 28 investigate whether. Okay, masih sama lagi. Refer single investigation to past researcher prominent berdasarkan penyelidik yang terkenal lah, atau penulis yang terkenal. Okay, Smith's comparative study found that Brown 1998 model of X assumed 3 means. Smith et al. 2018 reported that. Okay, yang ni nak cerita tentang refer the important text in the area of interest.
merujuk pada penerbitan penting dalam bidang kepakaran dia. Okay, with its publication 1876, Smith established one of the most influential account of act come from, and in his seminal text, in her seminal paper entitled Smith 19 Identify a Problem. Maksudnya betul-betul sumber yang betul-betul asli, sumber yang original. Okay. So describe what are the writer to do in their published work. Maksudnya menghuraikan karya penerbitan yang ditulis oleh seseorang atau beberapa penulis. On the basis of these findings, Smith proposed, and in his analysis of X, Smith 2020 seeks the challenge. Kan? Some analysis based pada June 2019 have attempt to draw fine distinction between. Kalau kat bawah tu kan. Other study. Siapa ada study tu? C. Smith, John. Question usefulness of such an approach. Okay, yang ni pun sama. Smith 2009 distinguish, caution again, call of attention to. Okay. So in her review, in her measure, in her, semua in her tu. And Smith identify 5 characteristic. Contohlah, in her introduction to blah blah blah, Smith 2012 identify 5 characteristic of. So yang ni refer another writer, idea and position. Maksudnya kat sini kita nak merujuk kepada idea atau penjelasan daripada dapatan penulis. Contoh Smith 2013 claim that preventive medicine is far more cost effective than. John suggest an exploratory theory for. So masih lagi penulisan dengan mensintesiskan sumber dengan ada bukti atau idea yang menyokong. Contoh similarly John 2005 found that this is consistent with the data obtained by Smith 1995 make a similar point in the same way in his book. This view supported along the same line. Ni contoh ni banyak ni bila kita dalam nak katakan kita sama berpandangan kan. Okay, Smith argued that John 2016 like Smith maintain that. Maksudnya bila kita nak membincangkan perkara itu juga dipersetujui oleh kita dan juga beberapa kajian lain, kita akan menggunakan muka surat ni punya slide lah. Okay, ni contrasting. Ni sebaliknya pula. Yang bertentangan. Other writer have argued that. Other study have concluded that. Contrary a previously published study, Johnson demonstrate the efficiency. The result conflict. Conflict tu bertentangan lah. Conversely, reported no significant difference. Itu maksudnya nak ayat-ayat yang bertentangan. Okey, ni masih yang sama lagi. Much of the available literature on hacks deal with the question. However, Smith is much more concerned with. Unlike Smith, however, John accept. Buat ayat macam tu pun boleh. Okey, penulisan merujuk pada sumber sekunder. Ini semua lama lah kan. Data-data secondary. Smith 97 cite in. Nampak digunakan perkataan cite in. Maksudnya dia tak baca paper 97 tu, tapi dia baca paper John 2010 tu. Okay, Smith 2012 revisit the update the John 1996 models. Ini merujuk sumber yang kedua lah. Penulisan beberapa cara untuk buat citasi. Contoh kat sini lah. As a John, comment on X Smith 2003. As a John, kena ayat betul buat citation kat belakang pula. Smith, okay. Lepas tu buat the idea of development stands today like a ruin in such. Dia ada 1992A. 1992A tu maksudnya ada beberapa artikel such 1992. Lepas tu kita pakai A, B. Ini maksudnya teknik untuk buat tunjukkan beberapa teknik dalam citation lah. As a myth, note, write, argue, observe, point out, remind us. Cara tu berdasarkan Smith 2013 dekat titik 23. Tunjuk laman dia. Okey, satu penulisan rumusan dari segi alat rumusan dari satu atau beberapa kajian. Kita nak merumuskan lah. Ada merumus daripada satu, daripada seorang, ada yang ni kan. Together, this study indicate that overall, this study highlight the needs. Consider all this evidence in all the study revealed here. And this study clearly indicate that there is relationship between. And there remain several aspects of act about where relatively little is known. Okay, sama lah. Overall, this study suggests that. Overall, this study illustrate how. Overall, this study highlight the need for. Overall, this study indicate a link between. Okay, overall, this study provide mixed evidence, show weak evidence of. Okay,
So ni dalam last ni, rumusan dalam kajian literatur, and the previous section has shows that. Sebab tu penting kan. Jadi kalau kata kita nak buat rumusan ni bukan nak kena tunggu 2 perenggan yang terakhir. Kadang-kadang dalam perenggan ayat yang terakhir tu pun kita kena buat. In summary, let us know about the interaction between. This literature review point the following general conclusion regarding. Ini bahagian kat mana sangat penting kan. Bahagian-bahagian cara nak tulis rumusan atau literature gap ni sangat penting dalam penulisan artikel di bahagian section literature lah. Elok paper yang ada data ataupun tanpa data. Okey, kita dah selesai dah. Okey, membincangkan academic phrase bank beberapa. Tadi mula-mula contoh kita dah bedah dalam artikel jurnal. Kemudian kita tengok tadi academic phrase bank. Akhirnya kita boleh conclude dengan template. Saya harap dengan penggunaan template ni pun memperkayakan kita lah dalam menghasilkan idea-idea yang menarik dalam penulisan dalam bahagian literature. Contoh di sinilah ada beberapa template. Yang pertama, kita boleh gunakan template ni kalau kita tengah review tak tahu nak pilih teori mana. Mungkin kita nak tulis artikel literature review, nak bincangkan apa yang sesuai nak gunakan dalam kajian kita ni, apa teori yang sesuai untuk digunakan. So saya bagi kat sini template untuk pemilihan teori kajian. Contoh macam ni lah. Okay, dekat sini kita tahu bahawa ada pusing-pusing kiri, kanan, depan, belakang, ada 2 teori je kita jumpa. Ada 2 teori dia jumpa. Okay, ada 3 pengkaji iaitu A, B dan C pakai teori A. Sebaliknya ada lagi 3 kajian pakai 3. Maksudnya ada 6 kajian, 3 kajian refer teori A, 3 kajian lagi teori B. Kita pun pening. Kita ni nak pakai teori A ke teori B? Jadi kat sini cara kita nak membuat keputusan mana yang tepat. Ada 3 kebarangkalian, sama ada pakai teori A saja, nak pakai teori B saja, ataupun nak pakai kedua-duanya. Jadi kita tengok tahun. Kalau tengok tahun terbaru, tengoklah antara kajian A, B, C, A, B, B, C, C ni mana yang paling terbaru. Kemudian kita boleh asingkan. Kebanyakan kajian A sampai CC ni, dia bidang apa specialize dia. So, kebanyakan yang ni menggunakan katalah A ni pakai teori A, apa justifikasi? Kita key in semua justifikasi mereka. So, dalam kajian ni dia rujuk teori A, apa pemboleh ubah yang diguna ataupun elemen atau tema dia. So, apa metodologi yang diguna, apa analisis dia, unit analisis dia, dapatan dia dan cadangan dia. Okey, kita ada bahagian sebelah tu kita remark. So, kalau kita tengok tahun, macam mana nak buat justifikasi? Kalau ikutkan tahun terbaru, yang paling latest kat teori mana? So kita buat remark kat sini lah. Ada kajian ini, persamaan, perbezaan dan jurang justifikasi. Sebab ni bahagian kita lah. Bahagian kita untuk memikirkan, kita nak buat decision making. So kalau ikut tahun, contohlah. Kalau ikut tahun, mungkin teori A. Sebab kajian A tu tahun 2023. Jadi mungkin itulah. Jadi kalau kata tak ada benda nak highlightkan persamaan dan perbezaan, kita dash lah kan. So kalau tengok bidang pun teori A, katalah saya bidang otomotif, ternyata kajian A tu kat otomotif juga. Jadi kat sini kita nampaklah teori A dah menang 2 dah, kan. So dari segi apa justifikasi, tengok justifikasi teori A pun macam kena dengan apa yang kita nak buat. Tengok pula pemboleh ubah. Okey, kita tengok pemboleh ubah nampak macam pelik sikit. Alamak, pemboleh ubah yang kita nak tu dekat teori B lah pula. Jadi macam tu lah kan. So macam mana pula dekat metodologi, analisis, unit analisis, dapatan dan cadangan. So bila you dah isi, ni lah maksudnya isi satu-satu lah. Kajian A tahun bila, bidang apa, justifikasi dipilih teori tu, apa pemboleh ubah dalam kajian ni bila diguna teori ni, apa metodologi analisis, unit analisis dia, dapatan cadangan, tulis kat sini. Lepas dia dah tulis kat sini, kita bolehlah tulis dalam perenggan pula, ataupun nak letakkan jadual ini, nak jadikan sebagai visual dalam literature review pun boleh. Strategize why and how you choose this relevant theory in order in your research. Jadi kita buatlah macam ni. Jadi kat sini satu template ni dibekalkan untuk kita betul-betul decide which one theory are most suitable in our research. Jadi biasanya kan dalam bahagian literature review kan ada teori kan. Ni struggle juga bagi setengah orang ni, tak tahu nak pilih teori apa yang bersesuaian dalam kajiannya. Okey. Template yang kedua adalah penentuan pemboleh ubah atau tema kajian. Jadi kita pun review, kita tak tahu berapa banyak pemboleh ubah variable atau pillar atau factor nak digunakan. Jadi dekat sini saya letak A, B, C, D, E, F, G, H, I, J ni kita punya scholar lah. Katalah kita jumpa 10 pengkaji yang terkini. Jadi kita tengoklah
So kita nyatalah, saya tak letak nama lah, saya letak pemohon ubah A sampai J. Kita letaklah nama apa dia kan. Bila kita dah buat review, ada dah nama pemohon ubah faktor tu, letaklah. Saya kat sini cuma letak pemohon ubah A dan J. So kalau katakan pengkaji A tu, daripada pemohon ubah A sampai J, apa yang dia ada? Dia tick lah. Kita boleh tick lah, nak pakai star ke, pakai pangkah ke. Jadi kita tahu, okey, apa ni, researcher A ada pakai pemohon ubah A, B, C, D, E. Tadilah A, B, C, D, E. Jadi nanti kat belah kanan ni kita nyata berapa ramai orang pemohon, berapa ramai pengkaji yang gunakan pemohon ubah A. Berapa ramai pengkaji yang gunakan pemohon ubah ni. Jadi dekat sini mungkin kita boleh total up lah. So mungkin kita nak rank, mungkin kita nak gunakan 5 daripada yang tertinggi ke, nak gunakan 7 daripada yang tertinggi ke. Jadi kita boleh identify dan kita buat justifikasi. Kolom justifikasi kita nak take note lah. Apa yang boleh katakan pemohon ubah ni paling tinggi ni. So kita punya argument kita, kenapa dia agak-agak banyak researcher tak boleh lari dengan pemohon ubah ini. Jadi kita buatlah justifikasi ni, our self justify lah kan. Okay, seterusnya template keseluruhan menulis kajian literatur. Ini nama dia template untuk overall literature review kan. Kita sebelum kita nak tulis literature review dekat kolom yang ketiga ni, kita kena tahu juga ni, very basic, jangan short sendiri. Jadi setiap research yang kita nak buat tu mesti ada problem statement dan juga objektif. Berdasarkan pernyataan masalah dan objektif ni, apa teori dia? Apa teori yang kita nak bincangkan dalam literature review? So pernyataan masalah dengan research objektif, research question, research hypothesis ni duduk kat bab pengenalan tapi kita bawa sama-sama. Kita bawa sama-sama dalam template ni, kita nak check. Jadi ada tak teori itu betul-betul sepadan dengan research question, dengan research objektif? Adakah teori itu menyelesaikan masalah kita nanti? Okey, kemudian kita nak nyatakan sini kan, kalau dalam kajian kita ni, apa pemohon ubah kajian kita ataupun pillar atau team yang kita gunakan. So, apa citation ataupun authors yang you gunakan untuk bagi menjawab perbincangan literature review yang selari dengan research objektif nombor 1. Maksudnya mungkin kita letak authors ke, mungkin Ahmad 2019. Jadi kita tahu lah paper Ahmad ni sangat-sangat perlu diperbincangkan dalam kita punya bahagian ini untuk membincangkan literature review untuk objektif nombor 1. Jadi mungkin di sini boleh letakkan point-point ataupun letakkan authors supaya kita tahu inilah scholar-scholar yang dia perlu bincang dalam memperjelaskan literature review dalam menjawab objektif nombor 1. Kemudian kita dah bincang tadi ada 2 perkara kan. Penutup kepada literature review ni adalah penghasilan kepada literature review gap dan juga kerangka. Sebab tu kita banyak bincang tadi, bedah-bedah kita akan menemukan proposed model, proposed framework. Kemudian kita cerita tentang juga research gap yang gunakan however, perkataan gap dan perkataan-perkataan positif dengan negatif yang memberi simbolik kepada literature gap juga. Okay, sebab itulah output dalam literature kan. Okay, last kali kita nak buat template untuk propose conceptual atau model lah. Jadi dekat sini kita tulis siap-siap lah. Okay, kalau kita nak buat kelakaran kerangka konseptual, kalau ada apa-apa teori yang mendasari dalam kajian, kita nyatakan lah. So konsep ni adalah menyokong. Jadi macam contohnya kita refer plan perancangan nasional. Jadi apa yang ada dalam plan perancangan industri atau government tu dijadikan sebagai konsep. Dia menyokong teori. So kenapa teori ni, kadang teori dah lama. Jadi konsep ni hanya benda-benda yang latest. Jadi keep balance balik lah. Sebab tu dalam apa-apa pun dalam literature review mesti ada pair, theory and concept. And teori tu maksudnya pengetahuan yang permulaan, asas, basic knowledge. Tapi untuk relate dengan isu-isu semasa kita perlukan konsep. Kan? Tapi dalam masa yang sama kita ada beberapa literature review yang betul-betul solid lah, yang boleh menjadi defense kita nanti. Okay? Jadi siapa-siapa nak buat lakaran kat sini, tempat nak buat lakaran conceptual framework, tengok ada tak kerangka teoretikal. Sebab kadang-kadang bila kita nak buat kerangka konseptual, ada pengkaji dah theoretical framework. So bila ada theoretical framework dengan conceptual framework, kita akan dapat buat perbezaan lah. Perbezaan itu nak melihat adalah dah berkembang. Bukan nak tunjuk siapa lagi terror, tak. Dengan kerangka teori, dengan kerangka konseptual nak menunjukkan bahawa dah ada pergerakan, dah ada perkembangan. Jadi basically-nya kita kerangka teori adalah ambil orang punya, tak buat apa-apa pun. Saya ambil je research model orang, jadikan kerangka teoretikal saya. Jadi kita tak boleh ada inovasi langsung kat kerangka teoretikal. Okey, jadi kat sini kita nak kena propose kerangka konseptual adalah extension daripada teori dan juga kerangka teori tadi. Jadi lukislah kat sini. Jadi bila you lukis kerangka konseptual ni, kita boleh tengoklah dengan sumber-sumber teori, konsep dengan literature dan ada kerangka teori if any. Alright. Okey, itu saja untuk malam ni. Jadi saya tutup dengan sedikit bekalan dengan template jika you berminat untuk keluarkan kerangka konseptual and proposed model. Okey, kalau kita nak melihat bahawa
penguasaan ataupun penceritaan kita dalam sebuah artikel dah merangkumi semua perkara-perkara penting dalam penulisan artikel literature review. So kita ada template juga untuk tentukan apakah pemboleh ubah ataupun faktor-faktor kajian yang digunakan. Begitu juga dengan pemilihan teori lah. Ini template pemilihan teori tadi. Ini additional lah. Saya berfikir juga apa nak bagi template ni supaya ada value added lah khusus ini supaya boleh juga mempraktiskan template-template ni dalam penghasilan ataupun dalam penulisan kajian literatur. Okey, saya buka soalan kalau ada soalan. Okey, sebelum saya buka soalan saya nak rumuskan sedikit bahawa hari ini kita berusaha untuk meneroka bagaimana nak dapat menulis yang baik di bahagian literature review, dan kita mulakan tadi dengan sikit basic secara infografik tentang apa itu literature review. Kemudian kita masuk sikit tip supaya bukan hanya penulisan, citation kena jaga kan. Nak cite journal tu, nak cite prominent authors, kena cite journal yang kita nak hantar, kena cite publisher tu. Okey, kemudian dari segi kita kena cite prominent authors. Tip-tip dia tadilah kan, banyakkan jadual dan figure. Sebab tu tunjuk tadi banyak jadual dan figure. Okey, kita tahu dalam penulisan literature review ni bukan dalam bentuk melaporkan tapi membincangkan. Kena ada elemen sintesis. Sebab tu kita bawa tadi penggunaan perkataan however. Okey, jadi kita tengok macam-macam tadi presentation, macam mana ayat-ayat pertama, peringan pertama dalam literature review. Tak cukup dengan tu, kita dah buka tadi academic phrase bank, tengok ayat demi ayat. And macam-macam. Kita apa lagi kita nak? Nak ayat, dah ada ayat. Nak dapat design, hari ni dapat design. Nak fikirkan apa nak masukkan dalam literature review pun dah ada. Tak cukup dengan tu, dah ada template. Kalau nak gunakan template, nak masukkan template tu sendiri dalam you punya artikel pun boleh. Jadi kita sangat komprehensif lah dalam literature review, bagi mereka yang bercadang untuk menerbitkan artikel yang konsep dia based pada literature review, conceptual dan general review. Okay. Ada soalan? Saya tahu agak lewat dah, kita dah sampai 10:30. Okay. Tapi kalau ada soalan saya boleh respon lagi. Okay, silakan. Saya nak tanya. Okay. Katakanlah kita contoh kan, kalau macam dapatan kita buat kuanti, lepas tu ada dapatan lah contoh kan. Jadi kalau analisis yang kita buat tu kita gunakan, tapi kita applykan, kita buat jurnal, tapi jurnal tu macam mungkin berkaitan dengan thesis kita, tapi sebab jurnal kan tajuk boleh berbeza-beza kan, tapi yang penting tak lari daripada kajian yang dibuat tu, tak betul? Betul. Okay, jadi kalau kita gunakan analisis tu berulang kali tapi dalam jurnal yang berbeza, boleh ke doktor? Dapatan yang sama? Dapatan yang sama. Tak boleh lah. Tak boleh. Maksudnya benda yang tetap benda yang sama, apa yang beza? Contoh kalau katakanlah dia nak kaji tentang tahap kepuasan penggunaan jalan raya ke contoh kan. Okey, tahap. Okey, jadi mungkin tajuk jurnal dia untuk ni lain, tapi analisis dia guna yang sama. Mungkin dia gunakan kerangka ke, dia gunakan macam model literature review, tapi dia masukkan elemen tu. Lepas tu nanti dia buat yang untuk jurnal yang lain pula, jurnal yang lain pula dia tapi tajuk yang berbeza lain. Mungkin dia propose dari segi model ke apa, tapi dia gunakan dia punya tu. Boleh ke? Tak boleh kan? Dia macam ni lah kan. Dalam literature review kita dah banyak kan. So kalau kita ambil benda yang sama, berulang-ulang benda yang sama antara tempat jurnal yang lain, macam mana nak lari turn in nanti? Kan? Syarat pertama nanti jurnal dia dah akan check turn in. Kalau turn in tu lebih 25%, dia tak boleh terima dah artikel untuk terbitan. Artikel pertama dah terbit kan. Jadi artikel kedua ni dia similar dengan artikel pertama. Banyak benda isi-isi yang sama daripada artikel pertama. Jadi sebab tu kita paling penting sekarang ni, kita fikirkan dari sekarang kita nak menghasilkan beberapa artikel tapi berbeza. Berbeza ni boleh contohnya. Okey, saya tulis artikel lah berikut bilangan hipotesis. Saya ada 17 hipotesis. Saya akan buat satu hipotesis, satu artikel. Itu tak apa. Okey, saya akan buat satu artikel pakai data yang sama tapi jenis analisis yang berbeza. Antara jurnal ni saya pakai analisis pakai SAM PLS. Untuk data yang sama saya pakai untuk analisis untuk buat regression dengan correlation. Tadi SAM PLS, yang ni pakai SPSS. Saya gunakan data yang sama, nak tengok pakai SAS pula. Tak apa, dia maksudnya ada different analysis.
Kan? Tetapi dia tetap menghadapi masalah walaupun dia gunakan analisis yang berbeza, tetapi tetap memakai literature yang sama. Okey, dalam kajian saya ada 4 teori. Saya boleh buat 4 paper. Satu artikel cerita teori A. Artikel kedua pakai teori B. Artikel ketiga pakai teori C. Artikel keempat pakai teori D. Tak apa. Maksudnya ada kepelbagaian penulisan yang berbeza antara satu artikel ke satu artikel. Kang besok Kang kalau buat recycle paper yang berulang-ulang benda sama, Kang kantoi nanti. Nanti tiba-tiba nanti besok jadi pensyarah, jadi profesor, panggil kita Profesor Kangkung nanti. Kan? Jadi kalau tanya saya, kat sini kita panggil recycle. Kita can be recycle our paper from first paper to second paper untuk extension. Tapi janganlah menulis benda yang sama. Kita ada benda yang perspektif yang berbeza, bukan additional. Okay, paper ni dah hantar, paper ni saya tambah sikit benda baru. Tetap kena turn it in. Tapi kita kena menulis another article untuk perspektif yang berbeza. And kalau contoh orang kuantitatif ada data banyak kan. So artikel pertama tu dia buat ANOVA satu hala. Artikel kedua jadi ANOVA dua hala. Okey, artikel ni dia buat t-test. Okey, dia buat t-test, pair t-test. Yang ni dia buat group t-test pula. Tak apa, sebab tu analisis yang berbeza-beza. Kan? Doktor, Ya saya. kalau contoh, keberkesanan A terhadap B. Okey. Lepas tu artikel satu lagi, keberkesanan A terhadap C. Tu boleh. It's Boleh. totally different lah. Totally Okay. different. Okay. Variable lain tu kan. A to B, B to C tu lain. Ya, Tu contohnya hipotesis lah tu. Itu berbeza hipotesis, betul tak? Ya. Jadi setiap kalau you ada 6 hipotesis, setiap satu hipotesis, satu artikel tu tak apa. Baik. Itu belum main control variable lagi tu. Belum main ANOVA, MANOVA lagi tu. Tukar bilangan DB lebih daripada 1, DB 2, pakai IB 1, IB 2, banyak. Orang kuantitatif ni sampai pencen tulis artikel pun tak apa. Kan? Jadi kita boleh ya saya. Satu lagi, yang jadual ni, Okay. Doktor tulis teori A, teori B kan. Justifikasi pemilihan teori A dan justifikasi teori B. Yang dekat hujung tu jurang antara Itu remark ni bahagian kita tau. Kat bahagian ni macam kita nak berfikir. Kalau situasi ni kita mengisi data ni untuk teori A dan teori B je dari segi tahun sampai cadangan. Jadi yang kita ni bahagian ni bahagian kita ni, kita berfikirlah. Ini untuk bahagian kita untuk buat decision making lah. So kalau kat sini kajian ni tahun kita lah 2023. So kajian ni kalau kita nak buat 23 tak ada persamaan sebab tak ada orang lain pun buat 2023, maksudnya persamaan tak ada. So kalau perbezaan, maksudnya ini adalah kajian yang terbaru berbeza dengan sebelumnya. Jadi apa justifikasi ini? Justifikasi walaupun kajian ni tiada pada tahun 2023, namun ianya masih relevan kerana kajian sebelumnya masih banyak lagi pengkaji-pengkaji menggunakan teori A dan teori B pada tahun 2022-2021. Contohlah. Ini bahagian kita nak ni lah kan, cara kita nak, kalau tanya saya lah kan, kalau saya tak ada bahagian remark ni, maksudnya macam mana cara saya pilih? Rasanya teori A kot. Jadi kita tak nak main kod-kod lah. Dekat sini lah kita nak buat justifikasi nanti. Apa yang kita nak conclude. Ni sebenarnya last kali jadi conclusion semua ni. Apa yang conclusion, so you nak decide pakai teori A atau teori B atau kedua-dua teori. Apa justifikasi dia? Kan? kira deciding factor dekat remark. Ni backdoor kita lah. Okay. Thank you. Saya. Doktor, saya ni saya punya study untuk Malaysia memang baru lagi dalam bidang saya, dalam bidang library. So dia amatlah sukar untuk saya melihat teori ini dalam bidang saya. So saya kena tengok semua bidang lah. Betul ke doktor? Saya fikir Dia macam ni. Teori ni dia cuma pinjaman perkataan untuk mewakili asas ilmu. So kalau you cari teori, memang tak ada teori. Bukan dia teori, mungkin dia model. Mungkin dia prinsip. Mungkin dia core. Mungkin dia fundamental. Mungkin dia amalan. So teori ni adalah pinjaman perkataan. Kata, apa you punya teori? Teori saya prinsip X. Apa you punya teori? Teori saya model W. So teori ni hanya perkataan pinjaman untuk mewakili apakah asas ilmu dalam kajian you. Kalau dalam bidang agama, Al-Quran. Apa teori dalam kajian ni? Al-Quran dan hadis. Jadi sebenarnya kita bukan mencari teori, kita nak mencari asas ilmu tu. Cuma perkataan ini kita pinjam perkataan sebagai teori. Macamlah saya kan, sampai lah ni saya panggil ubat gigi tu Colgate, padahal saya tak pakai brand Colgate pun.
Tapi saya tanya Colgate mana Colgate? Tapi saya tak pakai brand Colgate pun, saya pakai brand Dali contohnya. Macam itulah maksud di sini. Jadi maksud soalan tadi itu maksudnya walaupun kajian kita baru, tapi kalau cuba tengok kajian-kajian lepas. Mesti ada, walaupun tak banyak. Mesti ada kajian-kajian lepas yang similar dengan topik kita, apa asas ilmu dia. Jadi asas ilmu itulah adalah teori kajian kita. Itu contohlah. Okay, thank you Doktor. Dulu pun saya pun tak tahu juga. Bila kata teori, saya search lah teori tu. Sampai lunyai saya cari kan. Tak jumpa-jumpa teori. Lepas tu pening. Bila orang kata, oh kalau tak ada teori tak boleh buat PhD. Jam terus saya kan. Bila jumpa dengan orang-orang senior, dia kata, dia bagi saya dulu Maggi. Macam ni Fazli, teori tu macam makan Maggi. Kita pergi kedai mamak, kata mi goreng satu. Dia masak Maggi goreng, kita tak pakai brand Maggi pun. Kita pergi kedai ni pakai brand A, pergi sana pun pakai brand B, tapi tetap pakai Maggi. Maggi tu pinjaman perkataan Maggi goreng supaya mereka tahu bila sebut Maggi goreng, oh mi ni Maggi. Tapi tak semestinya dia pakai brand Maggi. Bila sebut teori ni, nama dia teori asas ilmu, tak semestinya teori ni kena pakai teori X. Boleh juga asas ilmu tu pakai model X, pakai prinsip X. Sebab tu kalau kita mengaji time degree dulu, dia ada buku. Buku dia katakan accounting, theory and concept. Dia ada theory and practice. Kadang-kadang tak ada perkataan teori, dia panggil apa? Konsep dan amalan. Ataupun prinsip or foundation. Kan? Itu semua adalah keyword-keyword to represent on the theory lah. Kan? Okay, tak apa tu santai-santai je. Nak tanya soalan macam tu pun tak apa, okey je. Ada soalan lain? So besok kita akan masuk pendekatan yang sama, kaedah yang sama. So kita ada bedah untuk bahagian metodologi. So kita nak kurangkan cerita pasal teori sebenarnya. Kita nak bincang beberapa artikel yang dah terbit di luar sana. Jadi kita nak tengok bagaimana pula pembincangan. Cuma besok agak besar sikit lah metodologi kan. Ada yang pakai kuali, ada pakai kuanti, ada mixed method, ada multi method. Tetapi yang lebih utama adalah kita nak tengok apa-apa perbincangan yang supaya bila kita nak tulis bahagian metodologi, lagi-lagi yang tulis dengan data lah. So bila cerita dengan data tu bermula besok lah. So kalau yang tanpa data esok sikit je. Siapa yang tulis dengan data esok penting lah. Metodologi besok metodologi kan. Esok metodologi banyak dibincangkan dengan ada data lah. Okay. Tapi saya akan selitkan juga ada beberapa pengkaji yang tanpa data tapi masukkan metodologi. Contohnya macam SLR. SLR jenis artikel tanpa data tapi dalam artikel dia kena letak metodologi. SLR itulah metodologi. Itu contohlah, contoh-contoh artikel tanpa data yang kena tulis juga metodologi dalam artikelnya. Okey, kalau tak ada kita tangguh besok, kita tangguh besok untuk topik untuk bahagian metodologi juga. Lepas tu nanti minggu depan kita akan sambung pula tulisan tentang dapatan dan perbincangan dan juga bahagian conclusion. Jadi tinggal lagi ada berapa siri lagi lah, ada 3 siri. Kita dah halfway lah. Dah selesai 3 pertemuan pertama. Kita ada lagi 3 pertemuan. Okey. Kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan terima kasih komitmen semua sampai malam ni. Sampai jam 10.45. Semoga apa yang kita usahakan malam ni berhasil, dapat beri manfaat untuk membantu kita untuk memperkayakan penulisan artikel kita supaya kaya lah orang kata. Supaya kaya, berjaya untuk memikat, menyenangi ataupun merasakan menggembira dan meyakinkan chief editor untuk menerima artikel kita, accept dan hingga dapat diterbitkan lah. Sebab artikel kita telah mengikut spek ataupun memenuhi apa yang diinginkan oleh chief editor dan juga publisher, insya-Allah. Semoga dipermudahkan. Okey, kita jumpa lagi esok. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih semua. Terima kasih Doktor. Salam. Sama.